Hai hampa. Sana bila nak kena pakai lens sebab tak nampak kedah. Kalau tak pakai lens ni tak nampak. Saya juga tak pakai lens sana. Gigi merah be. Nolitin. Hai kai kayang belo. Pah be. Sisye na. Sisye ni. Okey, siapa yang share? Tulis dan share na, kita nak tengok. Nak nampak badan ni. Tak tengok siapa yang rajin share. Bella nak bagi free set mac. Tapi kena rajin share lah. Kita tengok lah siapa share. Siapa yang kena set tudung macam play end. Siapa mana? Okay, malam ni kalau kuning-kuning. Sebab apa? Bella buat cabutan bertuah. Dah Bella buat undian tak saat ni. Nak make up look apa? Kuning ke hijau? Depa kata kuning kalau. Jadi kita buat kuning lah. Okay, mata tak nampak apa sat nah. Bila nak pakai lens malam ni, apa nak pakai natural je kot. Natural brown ataupun grey. Let's see. So, bila rasa pakai okay, grey je lah. Kita pakai natural grey. Hi guys, share. Okay, so bila nak pakai lens, bila pakai lens dulu sebab bila tak nampak mata bila rabun. Jadi, bila pakai lens. Lens, bila pakai lens bila sendiri kot natural grey hari ni. Okay. Koyok je mata lagu tu. Biar dia tengah-tengah pun. Lepas tu letak je mata dia langsung. Okay. Siap, ni Bella pakai natural grey. Hai, okay, so nampak lah sebab Bella punya power 400 setengah macam tu. So, Bella pakai ada power lah sebab tak ada power tak nampak. Okay, Bella pakai ada power. Okay, siap. Okay, ni power 400 setengah. Ikutlah kalau kata hampa mata hampa tu tak rabun, pakai hak kosong. Kalau mata tu rabun, rasa kena tutup macam ni kot. Pok dia gelak ha, dapat tutup macam ni. Nak tutup. Sebab kalau kata hampa tu tak rabun, tak apalah pakai hak kosong. Okey, bila kena tutup macam ni minta maaf lah nah, sebab tak nampak dia jadi gelak. Bok bila buang macam ni dia gelak. Okey, sat kita nampak tak eloklah. Nampak tak ketat ni. Sat. Aduh, subhanallazi biadihi malaku tubihi. Hai hampa, share. Kita nak buat look hari ni walaupun hujan. Bella nak make up juga tak kira. Hujan apa eh? Mata Bella ada bekas apa ni? Bekas gam tadi tak sat baru buat live. Sebab tu Bella tak apa suka pakai lontar pasu. Tapi buat channel kan kita make up look untuk heavy. Hak ni Bella letak dulu nah sebab berasa macam gelap gelemat. Lah. Sat Bella buang sikit. Bella dah buang dah tak sat ni dia lekat. Ku salam, tolong Bella share sat kat Bella. Tolong sat. Tolong. Yang mana masuk tengok Bella share. Malah ni nak bagi yang ilmu ni. Ilmu makeup kuning. Okay, mereka minta buat warna kuning. Sebab Bella tanya tak sat ni. Warna hijau ke warna kuning? Mereka duduk habang kata kuning. Okay, baik. Okay, tolong Bella sat. Share. Okay, Bella buang dulu. Okay, lens Bella RM40 saja. Bella ni natural. Natural ni main elok. Pakai hari-hari lawa. Dia nampak macam mata betul je. Tak, maksud Bella dia nampak lah kata ada ring kat luar tu macam pakai lens. Tapi tak ada lah nampak perak. Kadang tu bila terlampau cerah dia nampak macam mata bohong tu terkejut orang. Macam siapa yang tak operati lagi pakai lens. Macam duk biasa, tak biasa pakai lagi pakai warna macam ni. Okay. Nak buang gaun ni pun susah kot ni. Okay. Hai, Assalamualaikum. Apa khabar semua? Terima kasih tengok Bella. Tolong Bella share, Sat. Sana hujan tak? Hujan apa? Hujan. Oh, laki Bella tidur. Tidur awal pun dah jantan ni. Kontor tu. Okay, power lens Bella kosong sampai 800. Hak Bella pakai sekarang ialah natural grey. Natural grey ni kalau nak nikah ke, nak keluar hari-hari ke, elok lah. Tak ada nampak pelik sangat. Okay, Bella buang dulu. Hak kotak-kotak kat muka. Hai Tuan Nurul. Hai Nana Meyo. Hai Cik Noh. Apa khabar? Assalamualaikum Cik Noh. Assalamualaikum semua. Terima kasih tengok Bella. Kok hujan tak hujan? Apa hujan dok? Okay, so kita hari ni nak buat makeup kuning-kuning. Gitu. Jadi kunyit gitu. Ha. Jadi ala-ala kunyit gitu. Jadi dekat sini. Ha, tu muka Bella tu. PM Lens, tekan link kat bawah. Apa benda pun nak beli, bawah Bella letak siap-siap link, tekan je kat bawah. Kita bagi link. Niana Lina, tolong Bella sat share dulu. Kita nak start dah, tolong sat je. Semua yang ada sekarang 1000 ni, tolong sat tekan butang share kat bawah. Lepas tu tunggu sampai habis Nina. Siapa share paling banyak akan dapat free set mac Nina. Nina mana tau? Di belakang tau Nina.
Hai Nisa, okey apa khabar? Okey, jom kita nak mula. Okey, malam ni look kuning-kuning ni. Kalau kata hampa nak pakai beda buat look-look pun boleh segak lah nah. Macam kalau kata nak keluar pergi mana tu pun ikut suka hang lah. Kalau hang berani pakai warna kuning tak matang hang. Kat SP pun hujan sama lah kita. Sini pun hujan hampa eh. Daripada petang tak sat sejuk. Sejuk ke ni? Lebat tak sat ni? Lebat. No, ni tak pause sikit dah. Okey, so mula-mula Bella akan pakai setting spray Bella ni. Setting spray Bella, dia boleh pakai sebelum dan juga selepas makeup. Ada setengah spray, dia boleh pakai selepas makeup sahaja. Tapi hak Bella, dia boleh pakai sebelum dan juga selepas. Nah sangat-sangat best. Okey, dia melembabkan kulit selama 24 jam. Yang ni memang terbukti. Habang bagi kat hampa, ada test untuk lab, okey. Ya, ye, ha. So, kita spray saja untuk lembabkan kulit. Okay, spread muka sebelum kita make up. Okay, dia bau citrus. Okay, dia bau macam limau, macam lemon macam tu. Dia tak ada bau macam minyak wangi ke apa tak. Dia bau macam limau. Ha, dia bau citrus. Apa yang dah pakai, dia petau. Kalau nak hujan tu, kau kata. Ha, hujan, no. Apa sihat ke? Tengok Bella ni. Assalamualaikum kat Bella. Sat hai kat Bella. Sat Bella tak nampak ni. Pasal apa Bella punya start ni. Tolong sat Bella share-share sat. Pasal apa dia start? Bella sebut nama kami. Hai Suzuka. Apa khabar? Tolong Bella sat share-share-share. Bella tak lepas hari ni. Dia mampu sikit notification tak naik. Jadi hujan lebat tu lah kata. Lah ni hujan lebat no. Hai Fatiha Aini. Ha, apa khabar? Tolong Bella share-share-share. Siapa share paling banyak akan dapat set makeup MAC. Bella umumkan esok juga no. Tak apa Bella suruh dia umum esok. Bella post terus. Okey, jadi Bella tepuk-tepuk-tepuk Bella punya setting spray ni nah RM29.9 kupang sahaja akan masuk dalam Guardian pada bulan depan. Nah, masuklah tak sampai 2 bulan depan lah, tengah bulan akan masuk dalam Guardian. Okey, Guardian pertama ialah KLCC dahulu, lepas tu baru Guardian tempat lain semua akan ada nah. Ha, sangat-sangat best. Dia ada golden collagen ni juga kat dalam bagi menganjalkan kulit. Jadi kulit kita tak jatuh dan juga dia anjal macam kita pakai collagen. Ha, sangat-sangat bagus nah. Dia punya setting spray bukan kata untuk set makeup sahaja, nak bagi tahan makeup, nak bagi makeup kita tak pecah, nak bagi makeup kita glowing dan juga bagi lembabkan kulit. Nampak? Bila kita dah letak tu, dia akan automatik anjalkan kulit juga. Siapa yang dah pakai, dia pun mampu ketagih hampa. Memang syok sangat-sangat sembok. Dia sejuk. Bila kata hampa jenis tak make up, makcik-makcik kau kakak-kakak jenis tak make up, kulit kita ni dia cepat kering. Spray je. Bubuh dalam beg boleh. Bawa pikolah boleh. Nak bawa buah dalam bekas makan pun boleh. Ha, spray je. Ha, nah, spray saja nah. Ya, kita spray sahaja dekat kulit. Bila-bila masa pun boleh spray. Bukan kata makeup sahaja baru boleh spray. Tak, dia bila masa sahaja. Boh dalam beg duk tang mana. Mau kalau rasa macam hangat sikit tu spray. Tak ada masalah. Faham nah? Okay, so bila pakai setting spray ni. Pakai sebelum dan juga selepas makeup. Haa, nah hari ni tu makeup look kuning-kuning. Bila tutup dengan ni sebab apa nama tak nampak ni. Okay, siap dah yang tu. Barulah kita pakai moisturizer. Okay, kalau tak ada moisturizer, tak mau pakai pun tak apa. Sebab kita dah lembabkan kulit dengan kita punya spray tak sat. Boleh saja skip lah. Kalau kata nak letak lagi elok dia, lagi lembab. Tolong hai kat Bella bila nak tengok. Hai Nadia, apa khabar? Hai, hai, hai. Sebab Bella punya Facebook tak naik ni lah. Pasal report tu komen dia jadi tak naik. Penat aku lah. Hai Karunisa. Tu baru nak. Okay. Hai Katie Sapua, apa khabar? Terima kasih tengok Bella. Tempat Bella selamat dari COVID kau. Duh, sinilah ramai COVID banyak. Macam Sabah dengan Kedah kan banyak lah. Ni Kedah dekat Kota Star. Bella tengah kena PKP ni, kena duduk lah rumah. Tak boleh pergi mana. Sebab tu dia buat live tak berhenti. Petang tadi buat lah, malam pun buat lagi. Kena kerja. Larat tengok muka lelaki kami dah eh. Lelaki kami mau meluat dah tengok muka kami tu. Jadi kami buat makeup loh. Okay, so kami letak moisturizer. Okay, moisturizer Bella pakai macam biasa daripada Nafura. Okay, memang sangat-sangat best. Hai. Sorry nah hampa. Siapa yang Bella tak baca nama, siapa yang Bella tak dan baca, Bella minta maaf sangat-sangat. Bukan tak mau nak baca hampa. Sungguh hebat betul. Kalau boleh nak baca nama hampa 5-6 hari, nama hang je kudu baca. Tapi disebab umat tuan-tuan suka keluar-keluar atau salam. Tapi disebabkan apa ni banyak sangat. Banyak sangat komen. Minta maaf lah saat Bella nak bagi kemas sikit Bella punya tudung. Apa khabar semua? Assalamualaikum, selamat malam. Nah, tolong Bella sat, tolong lah. Share-share kat Bella sat. Kesian kat Bella lagi. Sebab notification tak naik ke orang. Sedih Bella, tapi tak apalah nah. Hampa hak tengok Bella, tolonglah teman Bella sampai habis. Okay, kita bubuh. Dia moisturizer bagi dia lembab elok dulu. Jangan kalut. Kita bubuh dia bagi dia seraklah kulit dulu. Baru kita buat menatang lain. Ha? Okay, siap dah yang tu. Barulah Bella akan pakai sedikit sunblock. Okay, sunblock ni bukan semata sunblock sahaja. Dia boleh buat sebagai makeup base juga. Tertelai elok. Sebagai makeup base juga. Ha, Bella pakai sunblock daripada EWE lah.
K-E-W-E, banyak apa dah sayang. Okay, buri tangan pun tak apa, dia boleh buri tangan. Okay, E-W-E, okay, elegant. Oh, sangat-sangat best. Oh, nah, dia bukan sebagai sunblock saja. Sunblock ni siang wajib pakai, nah, malam tak payah pakai. Tak apa ni, tapi Bella nak buat sebagai makeup base. Sebab dia boleh buat sebagai makeup base. Oh, nah, kita tak payah ni dah, dia boleh buat sebagai makeup base juga. So, kalau hampa beli, dia jadi sunblock dan juga makeup primer lah, makeup base. Oh, okay, urut je kat kulit. Oh, dia akan cerahkan sikit kulit kita, memang elok. Oh, nah, siapa yang beli, Bella bagi free post lah. Kalau untuk sunblock, hat lain tu kena bayar depa lah, nah. Tapi kalau campur dengan sunblock, free post. Oh, lit kulit. Okay, siapa yang nak beli EWE sunblock, dia sunblock SPF 50. Dan juga dia boleh jadi sebagai makeup base. Okay. Glowing kulit. Dia boleh buat makeup base dan juga dia boleh jadi sebagai kita punya sunblock sebab dia ada SPF 50. Letak satu muka bagi kena semua. Bila siang tu kena cahaya matahari dia tak ada lah, jadi kulit kita tu jadi jeragat, jadi apa, jadi senang keluar kedut apa semua. Beli kat mak hampa, ayah hampa, hak mana duk keluar pergi mana-mana tu kan, takut depa kena cahaya matahari nanti kulit depa tu bahaya. Lepas tu kulit nanti jadi terbakar. So kita letak sunblock EWE lah. Elegant whitening ni sangat-sangat best, ramai dah beli kat Bella lah. RM79.9 kupang, besar nak mampu hempok besar tu. Besar nak mampu eh. Tahan lama. Kita letak tu. Mau kilau lah. Siapa nak beli boleh tekan link kat bawah apa benda je lah. Okay, jom kita nak buat kenin. Okay, hari ni Bella nak ajak buat kenin. Tak ada lah ajak sangat. Bella tunjuk lah. Okay, Bella pakai macam biasa lah nak. Bella punya favourite. Okay, eyebrow gel daripada CPG. RM29 sahaja. RM29 satu celepah ni. Okay, boleh dapatkan dekat CPG kosmetik. Ada page, ada segala bagai lah. Hampa boleh cari. Angin. Okay, sebelum tu Bella nak tolak kening Bella dulu. Kita nak wax ke dia. Kak Bella cantik tudung. Tudung Duchess. Aduh, angin. Okay, minta maaf lah. Okay, Bella pakai wax. Okay, wax daripada SPF 50 sayang. Wax daripada Feathers. RM30 saja siapa nak beli. Tolak kening kita. Okay, wax ni dia akan bagi tahan kening kita. Dan juga dia bagi kening kita duk selai-selai. Dan juga dia bagi kening kita tu bagi dia pacok macam tu. Lo ni kan passion. Semua orang nak buat kening pacok. Jadi boleh beli wax ni kalau siapa yang nak belilah. Nah, RM30 sahaja rega dia. Tak mahal mana lah. Sebab satu wax ni boleh tahan 2 tahun perasan. Sebab dia bukannya cepat habis hampa. Jenuh tonyoh nak bagi habis satu tu. Okay, tolak bagi dia berdiri. Buang hampa biar jadi tiang menera tu. Hai Maria Mazlah, apa habis hampa? Bella saja nak make up kuning-kuning malam ni. Mengorak abang kami. Abang kami tidur awal. Sebab dia bukit-bukit tidur kami pergi. Abang, cek kuning hari ni abang. Bibik sensitif pakai apa? Pergi tanya doktor saya kat Bella pun tak berani. Nak habat takut sensitif pasal apa? Tak kena gaya. Sebab jadi aku teruk mampus aku. Hai hampa, hai kat Bella set. Hai. Okay, Munirah Fauzi faham bang. Okay, tolak lagu tu biar dia nak berdiri, tegak macam tiang menera tu. Hai Nur Syaima, faham bang? Okay, biar lagu tu. Kita tunggu dia kering sat. Sebut nama saya, hai Lia Natasha, faham bang? Hai Rosnani. Bella minta maaf lah. Siapa yang Bella tak baca, mak betul bukan tak mahu nak baca. Okay, lepas tu belah atas Bella suka buat turun sikit biar dia duduk lagu tu. Biar dia duduk lagu tu. Elok lah kalau kata boleh buat lagu tu, no? RM30 saja wax dia kalau nak beli. It's a wax. Kalau kita tak mau beli pun tak apa. Tak payah nak pakai wax kalau tak mau pakai. Suka hatilah kan. Kalau nak pakai boleh, tak mau pakai tak apa. Cuma kalau pakai wax ni dia dikemas lah sikit. Dia nak selai-selai. Siapa yang bulu kening tak apa nak ada, tolak naik atas bagi dia nampak naik macam ada tu. Jadi lagu orang. Hai, assalamualaikum apa khabar semua. Terima kasih tengok Bella. Bella hargai sangat-sangat lah. Siapa yang duk tengok tu, terima kasih. Okay, siap dah hat tu. Sambil kita duk tunggu dia tu, kita nak ambil beruih sekejap eh. Okay, ambil beruih. Kita nak buat kening dah. Bella nak ajar ni. Siapa yang tak reti buat kening, abang ambil Bella angkat tangan. Ada dah. Lama dah Bella tak ajar teknik titik-titik tu eh. Main nak ajar sikit hari ni. Ada dah. Siapa tak reti nak buat kening, Bella nak habak bagi ni. Bella nak tunjuk cara dia tu. Cara paling senang. Budak-budak dah jah 2, jah 5 pun boleh. Moral tak boleh nanti Bella buat buku ke hampa, rebuih bagi minum. Mandi ayak bunga buah jambatan kalau tak reti juga. Hai Lara Bella. Lara Bell. Sorry nak sebut tak betul. Harus Iza. Okay, cara dia macam ni. Kita nak buat kening. Okay.
Tengoklah kening kita. Kita nak mula tak mana. Kadang kening kita tu dia duduk jauh sangat tak elok. Bila dekat sangat jadi siput tongga. Kalau duduk jauh sangat tak elok, hidung kita nampak kembang. Jadi dia kena duduk takat ni. Okey, pegang beruih ataupun apa punya pensel ni. Malam ni kita nak ajar bagi ni ilmu ni. Tolong share-share. Kita bagi ilmu free kat hampa. Ha, nah. So, senang saja. Letak di bahagian sini. Okey, ni hidung kita satu, dua, tiga. Ada tiga kelopak bunga dekat sini. Ambil di bahagian depan. Sihat Bella, ya sihat sayang. Letak di depan sini. Bawa naik sini, pak. Okey, sini pun sama. Letak di sini. Okey, letak di bahagian depan kita punya ni. Sekejap lagi dia akan start dekat situ lah. Kening kita dia akan mula di bahagian sini. Okey, jadi kening kita akan mula di bahagian yang sama. Tak ada lah sebelah sengit, sebelah apa semua. Tak ada lah terkangkang lah, terkoyak kening terkangkang semua ada kan. Okey, so seterusnya Bella nak tunjuk. Bella kuning tu lah, kata kuning malam ni. Okey, seterusnya Bella nak tunjuk cara kita nak tentukan tempat puncak kening. Sebab kening kan dia ada tempat nak corner kening kita. Okey, letak dekat bahagian tak sat kita letak kita punya ni juga. Okey, pi dekat bahagian biji mata. Jegil biji mata tengok di depan lagu tu. Ambil letak di bahagian hidung tak sat ni. Pi dekat biji mata kita. Condong ke arah biji mata. Ni, biji mata hitam ni. Ti, pi kat sini. Nah, jangan duk corner lagu tu pulak ni. Pi dekat biji mata. Biji mata kita kan macam ni. Okay, tak. So, dekat sini akan jadi tempat nombor dua. Iaitu tempat kita nak corner kita punya kening. Okay, terang dan jelas. Alhamdulillah, terima kasih. Ah, siapa yang dah biasa buat jadi dah. Alhamdulillah lah, nah, rezeki. Bella pakai tudung maidan badan cah, betul? Ah, nah. Okay, seterusnya bahagian sini pun sama juga sebelah sini. Okay, pi dekat sini. Hak ni untuk siapa yang tak reti je nah. Yang reti tak payah buat tak apa dah. Yang tak reti saja boleh try cara Bella lah nah. Kalau reti tak payah. Okey, seterusnya kita nak letak di mana hujung kita punya kening. Sebab kening Bella, hak ni elok. Dia duduk betul dah dengan Bella punya garisan mata. Hak ni ni, dia bulu dia tu pendek. Dia pergi dekat sini. Jadi, kita kena ikut. Tadi bahagian sini, ni bahagian tepi pula. Okey, bahagian tepi. Tak sini. Okey, tak sini. Okay, so dia akan berhenti kening kita dekat bahagian sini. Okay, bulu berbanyak. Okay, dia keluar api dah. Kalau kening jenis bersambung macam mana? Okay, kening bersambung tak payah kalut lah sebab memang dah ada dah bentuk tu apa semua kan dia dah ada dah. Tak payah lah. Tapi jangan lukis pada depan lah. Ambil dekat situ sajalah. Ha. Okay, siap. So, ada tiga dah tanda. Sambung je. Ambil hampa punya gel. Bella pakai saloh kona habis haru tu lah kata. Okey, kita ambil daripada tempat kita letak daripada asal first tadi. Tarik straight je. Okey, straight sampai ke garisan nombor 2. Ni Bella tunjuk untuk yang newbie ataupun siapa yang tak reti saja. Yang dah reti tak payah duk buat. Adalah hang garis kuat-kuati hang je lah. Macam ni untuk siapa yang tak reti saja. Okey, nah straight. Bella pun tak apa pandai tapi tak apa. Kita belajar sama-sama lah. Okey, straight bagi belaga nombor 2. Hak mana yang kotak-kotak belaga ni jangan risau. Sat lagi kita nak concealer tak apa. Kano Syahidi, apa khabar? Okey, sampai ke nombor 2 ni walk turun. Walk turun pi ke nombor 3. Ha, lagu tu. Daripada nombor 2 pi nombor 3. Ha, lagu tu cerita dia. Okey, siapa yang nak dapatkan produk-produk tu ada ejen-ejen duk jual ataupun boleh beli terus kat Bella pun boleh dekat bahagian link dekat bawah boleh tekan. Ha, nah. Sekejap lagi mereka balas. Jangan kalut. Okay, belah ni pun sama. Straightkan dia. Look apa malam belok. Nak buat look kuning-kuning. Mereka tu komen ke main. Habang kata belok. Buatlah kuning. Buatlah kuning haram. Tak masuk lelah pun tak nampak. Apa pita mana ni cahai kat belok. Tengok bila nak tengok siapa dia yang duk ada ni. Mereka punya komen tak sat ni. Siapa dia komen kat page belok dia. Habang nak kuning lah nak apa lah. Tak nampak pun. Mana dia mereka ni. Cik komen. Saya paling suka tengok Bella pak kening. Terima kasih. Bella tak pandai sangat pak kening ni tapi boleh lah. Okey, belah atas walk turun bagi belaga dengan belakang. Jadi dia akan jadi tajam lagu tu nah. Sini pun sama. Bagi belaga. Buat macam tu. Lepas tu barulah kita color belah dalam ke dia. Color sikit-sikit tak apa dah. Janji dia tutup apa kita punya isi-isi kulit duk nampak tu tak mau lah kan. Okey, tolak. Siap. Ha, nah siapa nak beli eyebrow PG boleh beli dengan ejen-ejen. You rambut apa yang berlambak sangat tak tahu malam ni. Bulu saja-saja jadi lagu mana ni. Nampak habis. Jenuh tanggung dosa lelaki aku. Boleh boleh bini no. Hai Arayan apa khabar? Sihat ke? Hai Bira Biatu. Okay, so kita belah ni pun kita bagi dia belaga lagu tu. Okay, kening ni masa lukis. Jangan takut, jangan risau. Dia pergi padam 2-3 kali. Lama-lama cabut habis bulu-bulu kening. Jangan. Kita bubur sikit-sikit dulu. Sekali rasa tak kena. Sekali bila kita concealer, dia nampak lawa. Hai Rian je, apa khabar? Bella minta maaf nah. Siapa-siapa Bella tak ada nak baca nama tu. Okay, siap dah lagu tu. Memang lo ni nampak macam kepok. Boleh. Tunggu
sekejap lagi dia lawa. Oh, Mak Han jatuh terpelah hang. Mak Han jatuh terpelah hang. Hai Bintu, kami buat hijau. Oh, sungguh nak esok lah. Okey, lepas tu kita tolak je belah depan ni. Tak usah duduk kera dengan dia. Ha, hak mana yang nampak macam kotak-kotak apa semua tu, jangan takut. Sekejap kita concealer dia lawa. Ha, ni cara Bella. Kalau hampa nak buat jenis macam simple ke apa semua, tak payah ikut. Tak apa, ni Bella tunjuk je. Nah. Bella pukul 9 dah tunggulah Bella. Terima kasih Hanizon. Terima kasih banyak. Bella hargai sangat-sangat semua orang. Siapa-siapa je lah yang tengoklah Bella ni. Terima kasih sangat-sangat. Ha, tak ada orang tengok tak buat live lah Bella. Abang betul eh? Buat live tripod. Kita nak berkongsi sama-sama kan. Kalau kata orang tak tengok, buat live buat apa dah Bella ni. Okay, siap dah yang tu Bella akan concealer kening Bella. Concealer macam biasa Bella pakai Anah Hana. Bella pakai kod sand untuk bahagian atas kening. Siapa dia yang nak pakai kod fair, kalau dia putih boleh pakai kod fair. Okay, Bella pakai kod sand. Siapa yang kulit sawo matang dan juga hitam manis, pakai kod sand. Okay, tengoklah contoh siapa dia yang kening tebal. Tengok Bella buat. Okay, tiru-tiru Bella buat. Letak dekat bahagian kita punya nampak bulu-bulu apa semua kita nak tutup. Kita letak concealer Anah ni. Kita makan dia. Ah, kita bagi belagar dengan kening. Ah, kita bagi dia belagar kat situ. Hak ni kita buat untuk concealer kening. Siapa yang ada masalah bulu-bulu tebal apa semua tu boleh tiru ni lah. Nampak macam blur-blur kah? Blur kah? Line ni saja buat main lah. Kau nak make up saya segak ni. Aku jenis ni aku nak mengamuk ni. Oh, jenis ni yang nenek angin hampa eh. Apa sihat kau? Bila minta maaf lah. Ada salah silap cakap kau. Tak sebut nama, tak cakap komen. Minta maaf sangat-sangat. Okay, so kita lalu sini. Oh, kita bagi dia belagak kat dia gitu. Ha. Okay, look kunyit malam ni Bella. Sungguh eh. Malam ni nak ngunyit. Oh, nah. Baju kuning elok dah ni. Tapi tak boleh nak tunjuk sebab tudung nak kena tutup. Sebab cahaya lawan cahaya. Okey, kita makan kat dia. Kalau kita rasa macam besar sangat, kita makan. Nampak tak Bella bagi belagar dengan kening Bella tak saat ni? Kita makan. Terkejut Bella zoom. Ha, tu lah kata. Zoom-zoom dekat-dekat macam ikan kelisau lah muka. Okey, lepas tu kita blend. Tak usah duduk tinggal. Bella abang sedia-sedia. Jadi kelar cik bedoh sekejap kalau kita tinggal. Sebab bila tinggal, sekejap dia keras. Sebab sifat concealer ni, dia akan set. Okey, dia akan mengeras atau kita panggil set lah. Bila kata dia dah set tu, hang blend tak dia pora tu yang jadi kelaruh cik bedah tu. Jadi kenalah blend ke dia bila dah habaq mak buih mulut-mulut tu. Ha. Lepas letak tu boleh blend atas biji mata tu, tak apa. Ha. Hak lebih-lebih tu boleh juga tarik warna atas tak duduk celup dah dalam ni tu kita punya concealer. Okey, lalu belah atas, waktu turun bagi dia tajam belah belakang. Assalamualaikum semua. Terima kasih tengok Bella. Nah, siapa dia tu. Terima kasih banyak. Concealer Anah sayang RM35 sahaja. Kalau nak beli boleh tekan link kat bawah. RM35 memang untung sebab tahan lama. Bella pakai 6 bulan tak habis lagi lah. Satu botol kecil tu pun. Sebab dia bukan pakai banyak. Pakai sikit-sikit je. Colek-colek ya. No, colek-colek-colek-colek ya. Lain kalau habis makeup muka jiran hang hari-hari memang cepatlah habis. Dan jiran pun dia gatai nak menadah. Dia tahu kata kita ni baru belajar makeup no. Dia menadah muka tak berhenti-berhenti. Okay, siap. Blend kat situ. Ha. So kalau nak bagi besar, nak bagi tebal macam sikit macam ni. Ha. Hampa biar dia tebal lagu ni. Kalau kata hampa nak air kecil, hampa makan lah. Ha, makan kat dia. Ha, makan sikit. Lama-lama dia kecil. Ha, lagu tu. Kita buat ke dia. Ha, no. Kening kemas Bella buat. Terima kasih. Tak ada lah kemas sangat sayang. Weh boleh lah. Takat-takat mampu ni. Oh, mampu takat ni. Oh. Terima kasih lah. Siapa yang tengok Bella. Okay, buat turun ke tu. Ah, buat turun. Ah, siap dah sebelah. Tu cara kita concealer kening. Bila kita concealer, ha, lukis jadi cara-cara mawa pun dia elok. Buat tak? Okay. Hai Nur Syuhada. Hai Miss No. Eloknya concealer. Ya memang elok concealer Anah sayang Bella pakai. Okey, siap yang tu sebelah lagi kita ambil juga concealer Anah. Okey, RM35 saja. Oh. Okey, so kita bubuh sini. Ah, bubuh sebelah sini pula. Kemas kening, terima kasih banyak Diana. Selalu support Bella. Terima kasih. Oh, no. Kasih banyak-banyaklah hampa Bella tak tahu nak habaq lah. Tolong Bella share-share sat. Bella tak tahu pasal apa. Dia pun tak nampak notification. Buat ke mana Bella ni. Sedih tapi tak tahulah nak buat ke mana dah. Yang komen tu ramai juga. Tapi tak apa lah no. Bella ni lah. No, kita make up kita-kita. Tak apa. Yo, pasal apa anak minta apa? Makan dah. Makan dah macam tau. Kamu apa? Pergi sana. Pergi sana lah mama nak make up ni. Ketuk telur lah kot. Okay, so kita buh betul.
Kok kalau saya lukis kening tak sama sebelah naik semacam lah. Kok bela pun ada hari lagu tu memang tangan kita jenis pengkak hampa weh. Tapi Mai kata kita praktis hari-hari ini lama-lama dia jadi lah. Lama-lama dia sama lah. Janji kita praktis dia sedia. Makeup ni dia kena praktis. Dia kalau kata hari ni saya makeup hari ni tak lawa. Esok dia lawa lah insyaAllah. Ha. Nah, janji kita buat. Kita buat jangan duk kira. Hai Nur Azila apa khabar? Ha, bila minta maaf nak. Mana yang bila tak nampak tu. Ya, ya kok songket merah apa khabar kok songket. Ha. Bella dari dulu nak tanya nama penuh apa dia nak panggil ni kok songket dok panggil. Okey. So kita ejah dia sebab nampak sebelah ni lebih tinggi, kita ejah. Pak sepa pula dah dekno ni ya Rabbi Tuhan. Lah awaknya dia nak tunjuk dia punya telok kat hang. Tunjuk dah, tunjuk dah. Okey, so kita kita ejahat dia. Bagi dia sama panjang. Bagi dia sama lebih kurang. Sudahlah. Nak kata sama sangat-sangat. Foundation apa? Tak pakai foundation ke kok? Oh, Bella pakai concealer Anas Kosmetik. Okay. Blend-blend-blend kat dia. Okay. Ni tak blend habis lagi. Nak kena pakai ni pula. Lawak lebih. Dekno, dekno. Aku lupa. Oh, tak apa, tak apa. Cantik ke ni Bella? Terima kasih. Dekno ambil sat makeup MAC tu. Mas ni aku nak bagi kat dia pun. Tu atas tu. Ni siapa dia yang share paling banyak akan dapat set makeup MAC lah. Share, share, share. Lepas tu tunggu sampai habis tu duduk atas tu. Bella bagi MAC hak ori tau. Oh, ada lagi tu. Ah, sebab kau sempat tu hak kau. Tapi kau bagi mereka sebab kau pakai kan. Okay, jadi ni Bella baru beli hari tu. Siapa yang share paling banyak akan dapat free saja set makeup MAC. Bagi Kak Ros. Oh, bagi Kak Ros. Okay. Siapa dia yang nak share, share, share. Paling banyak dah tunggu sampai habis. Okay, blend, blend, blend. Ni dapat kat dalam ni ada lipstick MAC. Kalau beli, buat apa ni agak-agak? Ha? Okay, Bella bagi hak ori tau. Aduh, takut kotak mana ikut orang. Okay. Dalam ni ada makeup spray MAC. Ha? Dan juga dia ada dia punya lipstick. Yang ni kot. Kot Velvet Teddy. Velvet Teddy ni lawa gila. Tu! Lawa weh warna dia. Okay, lipstick MAC dengan spray. Bella bagi free je. Hak ni hak ori tau. Bella beli dekat counter MAC. Okay. Dapat sekali dengan bag MAC. Haa, ni dapat sekali dengan bag lah. So, pastikan apa share, share, share. Bella bagi free sahaja. Adik, missing adik. Wopi dia ni kat belakang. Ataupun tutup dia punya phone. Okay, blend, blend, blend. Kita punya concealer tak sat. Share. Lepas tu tulis dan share tau. Sebab admin Bella nak tengok siapa share paling banyak. Kita nak tengok siapa share paling banyak. Sat, sat, ambuh. Okay. Sat, nah. Pelantin kening tu kau. Terima kasih. Lantin kot mana? Okay, lepas tu kita lalu sini. Ah, nah, kena praktis betul ya. Tangan pengkak sungguh ya. Macam lah kita. Okay, blend. Mak Malam Bela. Mak Malam Muhammad Apis. Nama sebiji. Nama Arus Abang Bela. Ejaan semua sama. Muhammad Apis juga dia pun. Okay, belagak pada tahun depan tu. Kita ejah ke dia. Okay, siap dah yang tu. Barulah kita ni sikit lah. Hak mana yang belaga-belaga tu. Mak besarlah tangan tu. Tangan jenis capuak-capuak pegang hak tu. Pegang hak ni pegang belaga habis. Dia capuak tan tu, dia capuak tan ni. Okay, siap dah kening. Okay, Bella akan pakai foundation. Hai Nur Hidayah, apa khabar Hidayah? Sihat sayang ya? Hai Kak Ruh dah share. Terima kasih Kak Ruh share. Tulis dan share lah. Siapa share Bella bagi free je makeup MAC ni. Okay, jadi malam ni Bella nak pakai foundation daripada CPG lah. RM19 sahaja hampa woi. Satu kotak ni, kotak dia besar ni lebih kurang lah. Ni di dalam dia lah. Sachet dia Bella pakai lama dah berapa. Rasa sebulan dah berasan lah. Tak habis lagi lah sebab Bella penyek sikit-sikit-sikit lah. Okay, Bella pakai kod Prati J. Dia ada tiga warna. Kod Biu, kod Prati J dan juga kod Maganda. Ha, yang ni kod Maganda. Kadang Bella campur dengan Maganda juga. Ikutlah kadang Bella pakai Prati J saja. Okay, senang je. Letak atas tangan kita ataupun calik tu atas muka pun boleh. Tapi Bella sebab Bella nak campur dengan sakar kelopak bunga. Jadi Bella letak atas tangan. Sebab Bella nak campur. Selamat malam Bella. Selamat malam sayang. Apa khabar? Ya, dari Sarawak ya. Kok pun tangan pengkak dia kecil tu tak bedung sungguh ha. Okay, Bella campur. Dekno slow, dekno phone dia, dekno ataupun tutup tu boleh tak? Okay, Bella akan campur dengan sakar kelopak bunga. Macam biasa, sakar kelopak bunga sangat-sangat elok letak dalam foundation. Tak kira foundation apa, kalau hampa campur dalam foundation, dia jadi glowing, dia jadi makeup lagi tahan, dia bagi kulit kita tu nampak. Orang panggil pun nampak glowing. Dia bukan hak minyak tu. Dia nampak glowing cantik. Haa, nah. So, harga untuk sakar kelopak bunga RM29.9 kupang sahaja. Campur dalam foundation kita ni. Ni Bella campur ni.
Okay, foundation CPG, kod Prati J. Kod Prati J ni untuk siapa yang suka gelap-gelap sikit macam Bella. Tak adalah gelap sangat. Dia kira warna-warna, warna Melayu asli lah. Siapa yang suka putih-putih, pakai ni lah ikut kulit lah. Kulit cerah, pakai kod Biu. Okay, kulit sawo matang boleh ambil kod Maganda. Okay, tengok lah ni parut-parut ni sekejap dia boleh tutup walaupun harga dia RM19 saja foundation CPG. Okay, boleh dapatkan dekat ejen-ejen foundation CPG. Okay, banyak ejen duk je aku seraya kena tudung, tudung mahal. Mahal je, oi, RM340 kira mahal dah bila pak. Oi, duit, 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 duit. Okay, letak foundation daripada CPG RM19 yang Bella campur dengan sakor kopok bunga. Sakor kopok bunga ni boleh dapatkan dekat Bella RM29.9 sahaja. Dia boleh letak dekat kuku, siapa dia yang ada jenis kuku jenis cepat patah, siapa dia yang rambut jenis tak lebat kan, jenis cepat gugur, boleh letak kat rambut. Sebab dia minyak serbaguna, sebab kat dalam dia ada minyak zaitun, ada minyak avocado, ada minyak argan, ada vitamin E, vitamin C dalam dia. Siapa yang ada masalah parut apa semua, sesuai pakai lah dekat muka. Okay, letak dalam foundation boleh. Kalau nak buat sebagai serum sahaja pun boleh. Tak ada masalah. Okay, kita blend pakai Okaya punya telur ni. Sangat-sangat best. Lembut nak mampus. Dua baru RM39. Okay, foundation CPG ni sangat-sangat senang nak kita nak blend dia. Lepas tu pula dia glowing hampa. Dia glowing. Lepas tu dia jadi lembut je kita pakai. Dia tak berasa tebal. Sebab kadang foundation kita buh di muka dia berasa tebal. Tapi foundation CPG sangat-sangat bagus nak. Okay, campur pula dengan sakor. Kalau tak ada sakor pun tak apa lah. Suka hati hang lah. Tak mau sakor hang. Aku bawa sakor. Aku tak boleh. Tak kita segok. Tak berasa puas. Nampak dia glowing tu. You can double dip. Oh, lawa nah foundation dia. Okay, foundation dia pun kata ambil mok foundation ribu-ribu. Kau yang segok sangat foundation. No, RM19 yo. Ah, buat laksa pun mahal lagi. Berasan kalu. Nampak tak? Ha, foundation CPG Arabioi. Ah, lawa nak mampu eh. Kah beli kah tekan link-link ni, link-link-link tu. Okay, siapa nak beli minyak Bella ni, minyak sakor Bella ni. Ya Allah, hampa memang sakor mampu, hampa tak beli hat lain dah. Ah, blend pulak dengan telur Kaya ni. Ah, RM2.39 telur dia. Kelia kan. Jaga telur, jaga telur pada blend dengan telur. Ah. Terima kasih banyak doakan Bella, Kak Ros. Ish, foundation dia tak berasa langsung. Bella tak tahu nak habang. Dia rasa macam tak pakai apa. Siapa dia yang tak beli lagi rugi mampu RM19 ya. Siapa nak beli foundation tulis PM foundation. Sebagai agent-agent PM. Kah-kah. Tulis PM foundation. Ataupun kata saya nak foundation. Tulis aku tengok. Saya nak FD pun boleh. PM FD pun boleh. Kalau malas sangat nak tulis foundation pun boleh. Haa. Tulis-tulis. Sebagai dia pun PM. Tak apa eh. Haa. Kalau tak kata ni. Kalau kata minyak-minyak sakor kena beli kat Bella lah. Sebab Bella jual tekan link kat bawah. Tapi kalau nak beli kat agent pun boleh. Kadang agent-agent aja jual juga. Tengoklah. Kalau ada kan. Okay. Ah, Bella tolak ni sikit atas ni. Takut kena tudung. Ah, tudung sayang. Oi, tudung. Oi. Okay. Blend, blend, blend kat dia. Nampak tak? Tu dia. Mana pi parut tak sat ni? Duk ada parut berlambak tak sat? Lambak sikit dia sayang kat tangan dia lagi. Ah, look avatar ada kat patut muka lagu ni. Dia avatar. Takut keluar macam muka nyapu je nak ni. Tulis nak foundation kau, nak FD kau. Sat dia PM lah. Okay, kalau nak beli benda lain tak apalah. Boleh tekan link kat bawah. Kalau foundation Bella tak jual, tulis PMFD depa PM sat lagi. RM19 je. Hampa, memang boleh boleh terai. Ha? Ha, kalau tekan link kat bawah, HQ pun kami boleh bagi nombor telefon, boleh je. Ha, kalau siapa nak tekan link kat bawah pun boleh. Nak beli foundation tapi nak bagi senang. Ha, kalau kata ni pun boleh tekan, Bella tolong bagi nombor telefon orang hak jual pun boleh. Bella boleh tolong, tak apa je. PM lens tekan link kat bawah. PM lens tekan link kat bawah. Siapa nak beli lens? Tu dia. Haa. Mana parut tak set tu? Walaupun Bella bos sikit je foundation. Haa. Kira Bella bos sapu sikit lah daripada selalu tu. Bella bos banyak lagi. Haa. Nah. Siapa nak beli? No koyok pindah. Lama dah pakai. Okay. Siapa nak beli? Tekan link kat bawah. Barang-barang Bella pakai. Haa. Share-share. Dapat barang Mac Bella bagi free lah. Lawa lah foundation dia nak. Itulah Bella kata campur dengan minyak sakur. Dia jadi glowing tu. Lawa lah makeup kita. Lagi tahan lama lagi jadi glowing tu. Ya. Hai Khairul Bahia. Apa khabar? Hai Nur Alia Natasha. Share-share kat Bella sat. Angin berdua. Okay, siap dah yang tu.
Ceria dengan suara Bella sungguh kan. Terima kasih banyak lah. Okey, siap dah. Yang tu barulah kita pakai. Kita punya concealer. Okey, concealer bawah mata macam biasa. Okey, buat saiz panda dewasa bawah mata ni. Okey, buat macam tu segitiga bermuda tu. Okey, buat bawah mata sikit. Atas hidung sikit kalau nak bubur. Dagu sikit. Okay, foundation boleh tekan link kat bawah nak beli apa benda tak apalah. Bila tolong bagi tepung pun boleh. Kalau hampa malas nak ni, tak apa. Bila bagi. Hai Anish Abang, faham-faham. Okay, lepas kita letak tu dia kena blend terus nah. Jangan biar concealer. Sekejap lagi jadi kelerah bewak. Dia kena blend. Okay, tu lah yang jenis letak cok kat jari dah. Macam mana? Okay, kita letak. Tu nampak dia jadi cerah bawah mata. Okay, bawah mata concealer Anas bila pakai Code Fair. Code Fair memang lawa. Okay, Code Fair dia akan nampak cerah bawah mata kita. Memang elok. Dia kena bagi nampak cerah bawah mata. Kalau minum ketum ke, sakgam tak apa lah nak buat hitam bawah mata pun. Tapi kita nak bagi cerah bawah mata kita. Makeup ni. Okay, boh dia. You can double dip cause I know you like me. Ice cream chilling chilling. Ice cream chilling. Hai no, Alia Natasha. Apa habis? Cuma aku merawat. Duk tak duk kalau nyanyi. Okay, blend. Kita punya foundation. Hai, hampa. Kau on the way balik. Duduklah kereta. Ya, hati-hati kau nak. Semoga selamat sampai. Bella doakan. Amin. Ya, Rabbal Alamin. Okay, blend. Kita punya concealer. Concealer RM35 je. Nampak dia cerah bawah mata kita. Dak-dak circle kau. Dak-dak minor kau. Dia hilang habis. Nah. Bella nak tanya kalau kita make up kan lepas berpeluh kenapa eh? Memanglah kita kan berpeluh. Okay. Tapi cuma kita nak kurangkan apa semua tu. Kenalah cari produk yang sesuai. Dan juga duduk wah ni. Wah kipas. Okay. Besoklah. Lagu tu Bella sama peluh juga. Tak peluh lagi masalah pula. Okay, blend. Laki kerja malam. Dah lagi Bella sungguh ke? Okay. Kita bagi dia cerah situ nak. Okay. Blend kat dia. Okay, lagu tu je. Siap dah, baru kita pakai loose powder. Macam biasa. Nah, pakai loose powder. Macam biasa, Bella punya favourite, Mili. Sebab loose powder Mili ni, dia halus. Lepas tu, Bella cerita kat hampa, loose powder ni, siapa yang pakai, duk biasa pakai. Okay, kata biasa ni, bila nak ajak, nak tunjuk bagi kat hampa lah. Dia halus, lepas tu, dia translucent. Dia tidak ada warna. Dia macam budak sejuk bodoh. Dia hilang lagu tu ya, Sagi. Nampak macam kat sini, macam warna kuning-kuning sikit. Tapi hampa tengok lah, dia akan hilang. Dia tidak ada warna. Dia translucent. Sebab apa bedak translucent ni bagus? Sebab bila kita letak bawah mata, dia tak ada kacau kita punya warna foundation dengan concealer tu. Okay, letak betul bawah mata kita. Sebab selalunya bawah mata ni dia akan jadi pecah. Okay, jadi pecah dan juga kadang tu dia jadi terlampau terlampau berminyak bawah mata tu. Kita letak set dengan kita punya powder, dia akan halang lah. Dan juga dia akan tutup celah-celah. Cucuk celah-celah tu. Jadi bila dia masuk kat situ, dia tidak pecah dah makeup kita. Sebab tu yang orang letak tu. Okay, tepi hidung. Macam mana nak kekal confident? Confident ni tak ada cerita. Tak ada orang leh ajak kita. Kena confident sendiri. Terus duduk kera dengan orang. Abang. Dia pun suruh panggil abang. Okay, tepi tempat senyum tu pun selalu pecah letak situ. Tang mana yang hampa nampak selalu pecah dah eh? Letak situ. Blusher tanam tak buat dah hari ni hampa weh. Tanam tang lain lah. Tanam. Okay, nampak tak? Memang nampak lah ni nampak banyak. Tapi tunggu sat-sat gi. Bila kita pakai dah sat gi. Bila kita bubuh dengan ni semua. Kita buang balik powder. Lawa. RM40 saja bedak ni nak cerita kat hampa. Tahan lama. Dia bukan pakai banyak-banyak. Cetengih sikit-sikit saja. RM40. Harga asal dia RM65 nak cerita kat hampa. RM65. Tapi kami jual kat hampa RM40. Hak ni hak ori. Ambil di mana Korea sana tu. Dia bukan kata orang panggil apa. Bukan kata kita ambil cetak rompok ke apa. Tak ada. Ni memang kita ambil hak truly-truly daripada HQ. Siapa nak beli RM40 saja eh. Tekan link kat bawah. Minta kat abang eh. Pi kat abang kami nak beli bedak lagu Bella tu. Abang segok dia kata Bella tu. Muka kalau tak make up cikin buruk. Bila kata make up segok bila piang. Abang kat abang. Okay, so seterusnya bila kita dah letak tu biak kat dia. Nama pun baking. Biak bunyi keteng kata baru kita buang. Tunggu sat bagi dia duduk. Duduk bertapa di bawah mata. Sambil-sambil tu ambil hampa punya compact powder. Okay, compact powder hampa. Mana compact powder Bella pula dah. Tadi duk ada atas ni.
Okey, compact powder pun sama, jenama yang sama, nama mili juga. Sebutan sebenarnya mili, tapi tak kerti nak sebut mili-mili, kami sebut mili ya, tak kerti kedarah. Okey, so nama dia mili juga. Okey, nampak packaging dia ada bulu-buluan di situ. Oh, lawa nah. Okey, lepas tu hampa tengok. Bella hak ni, Bella pakai kod honey. Okey, kod honey ni, dia sesuai untuk orang yang kulit hitam manis. Kulit elak-elak sawo matang nak ke arah hitam, dodoi macam Bella ni, kulit bunga syurah. Okey, boleh pakai kod honey. Nampak cantik tak cantik warna dia. Kalau hang putih, hang ambil kod putih, kod light. Siapa yang mana kulit natural ataupun tengah-tengah, ambil kod natural. Mana kod light, kod natural tak tahu duk tak mana dah. Mampu buang lah. Okey, so Bella tunjuk kod honey kat hampa sebab ni kod kulit Bella. Okey, sangat-sangat cantik dia punya compact powder. Tengok, bila kita letak kita punya brush saja pun, dia akan coating kita punya brush. Nampak tak? Jadi mana kata kalau kata kita tak make up, letak dia punya powder saja pun segak nak mampu. Tengok lah. Dia punya bagi gebu kulit tu yang rabi-rabi. Dan yang syok ni dia waterproof. Kalau kata hampa pi gaduh, dia pi ludah atas muka tak jadi apa. Ha, kalau dia simbah ngayak syas bagi lagu tu tak jadi apa. Ha. Ha, nampak? Sebab dia waterproof. Bella besok simbah ayak atas muka nah. Masuklah kau kolam rendang tak jadi apa lah. Sebab apa, dia waterproofkan makeup kita. Kalau kena hujan lalu sip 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 atas muka, haram tak jadi apa. Ha. Sebab dia waterproof. Siapa dia yang masalah kulit dia tu? Masalah kulit dia tu jenis macam berpeluh terlampau lampau, pakai bedak ni dia boleh tolong untuk kawal. Ha, yang bestnya pula dia ada SPF sekali, boleh tolong kawal apa, tolong halang daripada UVA UVB juga. Dan juga yang syoknya dia punya bedak ni, nak cakap apa, coverage dia cukup lawa. Ha, coverage dia cukup lawa nah. Dia ada Bella kena PKPD, kenalah sayang oi, tu yang jadi dia jadi cempera tak sanggah ni, duk tak reti ni nak cerita bagi. Duk lawan tengok abang saja takut boleh baby pula tu. Okey, tengok nah, kita blend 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 blend. Ha, kita letak atas muka kita. Nak tengok kod natural tak dok pula dah atas ni sayang oi. Tak apa tak apa, tekan link kat bawah kami bagi gambar nah, tak apa. Tekan link kat bawah siapa nak beli loose compact powder ni, kami bagi gambar, bagi nak tengok warna apa habaq mai kat Bella. Satgi Bella hantar kat chat. Tapi sabar sat, tunggu bagi kami habislah baru kami balas nah. Oh, jangan kalut. Sat, sat, sat. Okay, nampak bila kita set saja tu, dia gebu tu yang rabi-rabi lah. Sip, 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 sip. Hujan tu dalam muka tak jadi pa. Haa. Haa. Simbah ayam. Simbah ayam tak jadi pa lah. Ha, nak masuk songkran ke? Ha, nak masuk lawan bot naga ke? Ha, nak pergi jadi beli ikan temenung tengah jalan ke? Ha, nak pergi cari kepoh layak ke? Tak apa. Tak jadi apa. Oh tu, lepas kita dah letak dah compact powder apa segala bagai, dah boleh buang dah kita punya loose powder tak sat ni. Hak kita bubuh warna mata tu kita dah boleh gabuh buang. Orang kedah pergi gabuh lah nak. Sapu buang. Haa tu. Kan dia jadi nampak cerah warna mata kita. Lepas tu dia cekang tu lah warna mata tu. Tu cerah, lepas tu cekang tu lawa macam mana dengan urat tegang bola kaki. Urat utama tu nampak. Tak ke gebu tu kata. Tengok masa mula tak saat ni. Tak ke, tak lupa manusia. Kacuk-kacuk saat segi tadi ni. Haa. Kacuk dengan kain buruk. Nampak tak? Ni nampak lawa lah sikit. Kita letak kita punya powder lah. Letak segala bala atas muka tu. Takkan dah tak lawa lagi. Memang ke lawa dah lah. Lagu ni kalau pergi kat abang. Abang. Abang tak ada nak kata apa. Abang lompat naik atas ni tu. Naik atas baldi. Nampak tak? Duduk dalam telaga pun tak apa kalau segak lagu ni abang kata. Okey boh. Ah, bukan kata kanan kuda, duduk dalam telaga pun tak apa. Ha ah, tu. Gebulah kata tu. Jiwaku merawat perasaan semku. Oh biarlah aku. Oh Siti. Siti rasa gebu Siti hari ni ya. Jadi Siti nyanyi lagu untuk anda ya. Tuhan jiwaku ma. Oh, tak ingat nak nyanyi. Nampak? Tidak. Ni kalau masuk hutan kalau berhenti habis rimau-rimau tengah mesyuarat tu. Wah, Syaruhan nampak berhenti tu. Berhenti jadi pelakon mai dulu setiap. Mai dulu setiap Syaruhan. Jadi penjual emas dia. Okey, buang ha. Motor tak apa Syaruhan kata kalau segak apa ni? Nah, okey. So siapa nak dapatkan compact powder boleh tekan link kat bawah. RM63 sahaja. Tahan lama. Satu ni nak lambat nak habis. Tahu tak? Tu saya gok dah kata. Takat tu tak apa dah. Ham tum hare he. Tum hare senam. Oh, so
senam-senam. Kau tanam, kau bibit kat dia. Okey, jom Bella nak ajak untuk contour. Okey, contour pun penting. Kalau kita make up, muka kita. Kalau biar lagu ni, dia nampak je ketih effort. Dia duduk perak. Gua tu nampak lagu tu. Dia duduk perak. Gua tu hampa. Okey, jadi dia nak bagi nampak bentuk hidung. Nak bagi nampak bentuk muka. Nak bagi nampak dagu. Nak bagi nampak segala bala tu. Dia kena pakai contour. Dia kena pakai contour. Kalau kata nak keluar beli sate kau dekat saat malam, tak apalah muka effort lagu ni. Tapi kalau kata hampa nak pergi dinner kau, nak bagi nampak segok sikit muka tu, buatlah contouring. Contohnya hidung Bella sekarang. Ah, ni hidung Bella. Ah, ni hidung Bella. Saya kena dapat screenshot. Okay, ni hidung Bella ni. Okay, hidung Bella ni dia tidak ada batang. Gigi patah. Okay, dia tidak ada batang. Ni batang dia tenggelam. Ah, dia keluar-keluar main dulu sopok jatuh atas jatuh atas lantai. Perak kalau gitu doktor ambil-ambil ni pak pindah patah dah batang hidung. Okay, tengok Bella pakai contour daripada Rich Skin. Okay, macam kena ukur ambaris yang kena ni. Haa, tu Bella ajak tak saat ni. Okay, Bella pakai contour Rich Skin. Okay, contour Rich Skin harga dia RM25. Han tak gila kau. Contour mokalah han masuk dalam Watson sekali kata pun tak ada harga murah. Harga RM40, harga RM30 lebih. Kadang tak ada lah Watson-Watson sebab dia pun tak buat contour-contour. Kita han nak contour ni tak jadi pun dah lah. Okay, masuk pula sasa. Masuk-masuk horum, banana, mama-manana tu harga sampai RM100 lebih. Kadang 90 lebih, 70 aku tak tahu lah no. Lepas tu masuk pula seporet. Masuk-masuk seporet harga mak yung. 5-600 eh, mohon. 3-400, 200, mampu eh. Okay, ni harga RM25 sahaja. RM25 kalau memang boleh beli sangat. Sebab apa? Besar ya Rabin. Nampak tak satu satu dia punya pen ni. Besar biji mata Bella sampai ke bawah hidung. Nah. Okay. So dia punya contour ni tahan lama. Ha, penat sembang apa RM25 saja. Okey, ambil brush pun Bella ada jual juga, siapa nak beli tak ada brush kalau. Ambil lagu tu. Ni Bella pakai daripada Rich Skin RM25. Ha, Siti Kreatif faham tak sayang kat Jacqueline. Okey, letak Bella nak ajak siapa tak reti change ni hidung. Ni tempat hidung kita ni dia ada menatang bulat datang sini. Jangan duk ikut pi tepi kot tu. Straight. Ha, straight hidung kita. Ah, straight ke hidung kita ni letak di tepi dia dahulu. Ni siapa tak reti ikut, tak reti sudah tak ada ikut. Okay, straight. Letak di bahagian depan tu. Hai Cik Puan Gojah, faham bang? Okay, letak di tepi pula. Ah, kami pakai kening Cik Puan Gojah. Pondesen Cik Puan Gojah, dia pun tak caya kok weh. Dia pun kata biar betul punya lah gebu tara-tara tu. Takkan pondesen RM19 orang duk cerita betul eh. Ni dia Bella duk pakai hak ni RM19 saja. Dia pun duk kata biar betul nampak gebu tara-tara tutup habis segala bala atas muka. Ni Bella makan hak ni lah. CPG dia pun tak caya tu nampak CPG masuk tu. CPG tu nama dia CPG. Kadang Bella panggil CBG tak sengaja. Okay, so kita buh di bahagian tepi juga. Ah, kita bagi dia duduk di tepi sama tepi lagu tu. Lepas tu kita bubuh di bawah sebab tu Bella panggil huruf U. Pap sini nasi aku tak mengandung Bella oi ha tu kata. Ha tak mengandung aku mengandung oi. Okey nampak ke tu ha buat huruf U. Tarik di tepi mai duduk bawah mai tarik di tepi jadi huruf U. Depa kata depa belajar cara Bella buat eh senang noh jadi noh lama ni haram tak jadi buat kecil di hidung. Ha. Okay, Bella kan marah ni cerita. Okay, lepas tu baru hang straight naik kat atas. Thank you Siti Katie. Bella ni tak. Biasa-biasa je saya hampa boleh make up sehebat-hebat tau. Bella tak. Bella selalu tengok. Hai Kak Bella. Hai Ira, apa khabar? Oi, honeymoon sakan dia pun no. Rompong bila lo. Kedok tu nak darah lagi. Rompong bila. Oh, tak apa dah lo. Rompong-rompong dah laki. Oh, terima kasih. Terima kasih. Masuklah Kak Bella walaupun tengah honeymoon. Oh, syoknya. Kak Bella musim-musim honeymoon. Kalau tak tengok lah dah. Hang kira okey boleh masuk lelah kat Bella lagi. Okey, so ni kira terapa dia. Oh, lo ni meluat dah tengok. Okey, main masam lo tak mau dah lo. Okey, straight. Okey, straight di sini. Ha. Penat tengok Bella letiak ha. Oh, masa lo ni tengok manis-manis ni. Oh, you know, dia tak nampak tapi saya tengok lo. Oh, dia ignore dah ada tepi ni. Aku dah cakap lelah, minta maaf pun lah. Okey, straight di sini. Okay, straight di sini. Macam princess tengok kau macam princess. Merasa lah princess mana. Muka macam ni. Biasa tu minum ketung ke apa. Okay, straight. Ah, nah, kita nak bagi dia ni lah. Nak bagi nampak mancung. Kalau kata takut nampak terang sangat, jangan buh banyak-banyak. Macam Bella, Bella suka buh banyak. Sebab Bella nak tekat gamak. Nak bagi nampak cantik. Sebab hidung Bella tak ada batang. Okay, contoh bila kata terbanyak, senang saja. Ambil brush powder tak sat, kita blend.
Nah, ha, malam ni kita buat look yellow sebab ramai orang buat yellow nah. Esok kita kita buat look ada hijau nah. Bella bukan nak darah, Bella mak darah tu lah kata. Darah tak ada bila. Hai, assalamualaikum. Ha, okey, so kita ejah balik hak mana yang belaga. Okey, lo ni baru tahu cara shading hidung. Try buat esok. Esok sambil duk ketuk duk picit yang asam tu kata tu. Ha, nak pi mak mentua hang shading hidung. Mak mentua tengok, ya Rabbi. Lama ni tengok menantu ku hidung tak ada, pasal apa malam ni ada hidung. Okey, siap. Siap dia jadi hidung kita. Dia nampaklah bentuk hidung. Kadang dia pun kata, eh hidung Bella mancung-mancung main kot mana. Takkan hang buta ni. Ha, Bella buat shading. Dia nampaklah bentuk hidung kita. Okey, jom keluar air liur 5-6 kati lah air liur. Okey, jom kita nak shading pipi pula. Okey, pipi. Hampa masuk ke SS aku, no something. Okey, pipi pun Bella pakai contour daripada Rich Skin juga. Okey, contour Rich Skin RM25 je hampa. Tekan link kat bawah, boleh beli sangat-sangat. Dah besar ya Rabi, packaging lawa. Ih, siapa dia tak ada lagi boleh beli lah. Hari barang baik sis, ayo. Hang bergatai no. Okey, so ambil lagu ni. Okey, Bella pakai brush kat Okaya. Okey, siapa yang tak kati shading pipi, sedut lagu ni. Kami dah beli foundation CPG, mambil hang nampak. Okay, bila kita sedut tempat ni, dia akan naik along. Okay, dia akan ada along. So, ikut along tu. Tarik daripada belakang. Jangan start dari sini. Sebab belakang dulu, sebab kita nak pergi dia gelap bahagian belakang. Depan gelap sehari haru. Okay? Lepas tu baru tarik daripada main depan. Esok kami buat boleh ke eh? Oh, make up dia hantar ramak Bella-Bella tengok. Kalau segok Bella tengok, boleh tu segok lah. Tak segok, gelok lah. Rompong beda tu lah. Tak apa lah dia. Oi, rompong-rompong ada lelaki tak apa. Okay, masuk situ. Oh, belen lagu bedok kat belok. Sebab bedok belok, belen. Bila, ha, nampak tak? Kosong. Oh, tu. Lubang habis dah. Okay, jadi kita tarik pi dekat bahagian sini. Okay, sedut situ bagi dia masuk, ha. Dia akan nampak kecil kat situ. Oh, sambil dekat lelaki. Oh, sakai, ha, no. Lelaki kot tidur. Selamat malam Bella, selamat malam Eli, apa khabar Eli? Cantiknya lens Bella. Lens Bella hak ni kot natural grey. Natural grey ni dia tak perak. Memang elok kalau pakai hari-hari dia tak nampak bodoh weh. Macam contoh kalau kita pakai kadang tu nampak terang sangat, orang terkejut, nampak macam penyidai je muka. Okey, kita ambil lagu ni. Dia nampak nampak natural macam alang-alang Mira Filza, alang-alang Nilofa lagu tu, walaupun muka kita muka Aziz Nario, tapi dia pakai macam ni dia nampak lens Lofa-Lofa sikit. Ha ya. Memang elok. Siapa dia yang walaupun popek tak pernah kasang. Oh, kasang kau Bella ni kat kau. Oh, kadang tak sengaja. Tapi Bella tak ada lah maki-maki no. Tapi orang kata apa, tak kasang juga. Ha, nah. Okey, lepas tu lalu bawah dagu sikit. Kita nak bagi tajam. Ha. Nampak dah bentuk muka zigzag tu tu. Ha. Tadi ni tak nampak rupa. Ha, nah. Oh, biarlah aku. Na-na-na-na-na-na. मेरा मन क्यों तुम्हें चाहे मेरा मन ना जाने. Oh, dia tak duduk Inustan gila lah kabar. Nanti dia buat makeup Inustan lah. Tunggu sat PKP. Tak boleh nak pimik baju. Kalau duduk Bella pakai baju tinta ketin, tak ketin lah. Daripada 5 hari duduk nampak Bella yang 5 hari tu. Okay, nampak tak? Nampak dia akan nampak bentuk dia tu cantik. Dia tak ada lah ketah A4 lagu tadi. Tadi ni muka ketah A4. Dia kerah ke dekung. Dia nampak satu colour ya kan? Ha, sebab tu Bella suruh buat contour. Okey, boleh beli hang punya kelolo era gelok hinggut perut lelaki. Ha, tu dia mampu je hinggut perut lelaki. Okey, nampak lah. Contour ni memang elok. RM25 je. Hampa, memang murah. Pergi cari tak mana tak ada. Kata-kata-kata. Mua Bella apa pakai? Takkan hampa tak nampak Mua Bella pakai? Hampa kenal Mua Bella, siapa tak kenal? Luku dari. Okey, RM25 Mua Bella apa pakai? Tu taruh dia hebat ya rabi-rabi tu pakai kau. Ha, RM25. Ah, tu kadang lepas tanya mobil lah pakai apa segok-segok sangat dia pakai barang. Oi, RM25 barang dia pakai. Ni Rich Skin ni. Okey, seterusnya Bella akan pakai Bella punya blusher nah. Blusher Bella pakai macam biasa Fabric, Fabric Bella tersedak Azli Senario. Okey, Fabric Bella hak ni nah. Ah, ni. Okaya punya blusher. Bella tak muhong. Siapa dia yang beli cayalah cakap Bella. Bella habak tu betul-betul lah. Bella tak muhong. Bella jenis jujuk-jujuk lah. Okey, RM29 harga dia. Dia ada magnet nampak. Ah, tu macam kereta S70 lah. Oh, dia boleh tutup sendiri noh. Dia auto noh. Kita pak di situ dia tarik besi berani, besi berani orang panggil. Ha. Ah. Okey, so bila kita pakai dia pula, hangpa tengok color dia. Color dia, dia ada 8 warna. Tak salah Bella 8 ke 5 6 7 aku tak tahu kat dia. Tapi Bella suka dua warna ni. Mana satu lagi laki aku simpan tak ada pedah.
dua jenis menyimpan jantan ni, lo tak jumpa barang-barang air, tak tahulah. Okey, tak apa. Dia ada dua color yang Bella suka, iaitu 05 dan juga 03. Bella duk habaq sedia-sedia kat hangpa. 03 ni memang ke pebrek Bella nah. Ha, warna dia tu warna peach. Siapa dia yang hitam manis? Kadang dia takut nak pakai blusher. Dia kata kami pakai nampak serpuk, kata kat Bella betul muka nampak macam badut. Memang muka macam badut sebab hampir pakai warna pink debuk aku tu. Ni pakai warna macam kat Bella habaq kat cek. Nampak lawak lah kata. Siapa dia yang putih pun boleh pakai. Sebab apa, warna dia ni tak perak. Warna dia memang lawa. Ha ni, ambil sini guna brush ni. Okey, letak. Nampak warna dia. Siapa dia yang takut nak pakai blusher? Pakai warna-warna lagu ni. Ha, tak usah duk gatai pergi ambil warna merah lah, warna pink. Perak tu. Nampak? Ha, tu. Apa tak warna dia? Warna dia tu. Warna lawa. Ha, Bella awak naik atas hari ni sebab nak nampak pipi tinggi. Warna peach-peach hampa weh. Cukup lawa macam mana cerita Mohabbatin tu. Warna daun Mohabbatin. Ha. Almero memang. Ha, lawa lah awak. Dia warna dia tu. Kita kenan warna dia. Ya. Ha. Tu. Ha. Janam, janam, janam saat cel na yuhi. Jahannam. Ha, boh. Dan share, terima kasih. Haa, terima kasih sayang. Ya, sebab warna peach ni, hang percaya lah pakai hari-hari pun tak nampak muka kita bangang. Kadang tu bila kita pakai blusher, dia nampak macam pelik tau. Nampak bangang. Tapi nampak lawa, ha, warna dia tu. Gatai lah Syam. Minat minta mana. Kutir ikut. Kutir pun kong. Okay, bos ni. Dagu sikit. Pasal apa boleh dagu? Baby lah. Habak lepa. Haa, nah, sajalah kita nak pergi balance. Hang tahu apa? Lawak kan lah. Ha, tunggu gelak lama tak gelak. Okay, lalu sikit. Nak letak tak mana letak lho. Okay, Ira boleh dipungkuk sama Ira. Ha, boleh blusher. Okay, cantik dah tu. Terima kasih banyak. Ha. Allah, bulu nak keluar apa eh. Okay. Apa? Baru boleh blusher dia nampak aneh-aneh gitu. Tadi muka kelak-kelak. Nampak masam-masam nak hitam sikit. Ha, tanda-tanda lawa dah tu. Okay, memang elok lah. Kalau nak lagi nampak cikgu Kasha Tendros tu, lalu tak atas hidung sikit. Haa. Oh. Kasha Tendros lah sangat. Haa, oh, tu. Haa. Oh. Haa. Oh. Haa, oh, jahannam habis dah. Haa, oh, bukan jahannam, jahannam. Okay, lalu atas tu sikit. Haa. Oh. Ni kalau kita nak lagi nampak, oh, baru nampak macam Mira Fizzo. Haa, oh, abang tengok ambut ayam. Muka oh yang malam ni. Haa. Oh. Okay, seterusnya kita akan pakai highlight. Okay, highlight macam biasa favorite Bella juga, Red Skin. Dia dua beradik, menata Red Skin ni nak cerita kat hampa. Okay. Hamku hami securano. Okay, RM29. RM25 satu. Hak ni RM25, hak ni RM25. Dua ni baru RM50 sahaja. Hampa dapat contour satu, hampa dapat highlight satu. Nak pergi cari tak mana. Highlight merlit nak mampu eh. Boleh beza dengan Dior. Ni Dior Bella ni. Bella ada Dior. Bella ada MAC. Bella boleh bagi tunjuk kat hampa beza dia. Mana dia tak MAC Bella. Laki Bella mengemas barang makeup Bella. Haram tak jumpa kedarah menantang pom. Tak ada demik simpan. Ha, ni Bella tunjuk kat hampa. Okay, kita cata lah, kita kata. Okay, MAC ni harga 100 lebih. Bila tak tahu, 150, 160, aku tak tahu. Okay, hat ni RM25. No, kita nak beza je. Nak cerita, nak bagi beza je. Tengok lah, Bella ambil lah. Bella ambil lah, nak kata tak ambil pula. Okay, ni MAC. Okay, MAC. Lawa juga. Harga 100 lebih. 150 lebih, 160, aku tak tahu. Mahal lah, satu ni bawah siap ni. Siap ni. Okay, Bella beli limited edition hat ni. Nampak? MAC. Tu MAC. Saat ni Bella buang dulu hak yang apa kata ada hak MAC pula. Okay, Bella ambil hak yang Red Skin. Okay, Bella ambil Red Skin. Okay, kita gabuh dekat atas kita punya tulang pipi. Tulang pipi. Ha, tulang pipi. Okay. Awak. Okay. Sama naik merlik dia tu. Nampak tak? Sama naik merlik dia. Tapi hak ni harga dia RM25 sahaja. Ikut hampa lah. Kalau hampa nak beli mahal pun boleh. Dia bukan kata hak mahal ni tak berkualiti. Dia berkualiti semacam. Tapi kita nak kata perbezaan dia sekarang ni dari segi harga. Faham tak? Ha, kita boost sikit. Dia dari segi harga. Rego dia tu. Tekan link kat bawah. Hidayu nak beli. Tak mau beli pun tak. Nak beli kat ejen pun boleh. Haa, ni Bella bubur highlight yang ni lah. Highlight Red Skin. Tak puas hati kalau tak buat highlight Red Skin. Dia punya mancang dia tu. Haa, nah. Ni kalau bubur. Muka ni jalan kalau. Lima kaki orang nampak dah. Bella piak. Haa, highlight Bella piak tu. Ni Bella pakai Red Skin.
Ya Allah, glowing Rabi tu jalan pala duk lagu ni bahan nak tunjuk highlight macam pasal. Noh, jangan risau, harga 25 pun dia punya kualiti sama tanding dengan hak mahal nak mampus tau. Okey, ambil highlight dia, letak atas hidung sikit. Okey, letak betul puncak hidung. Hak ni sebab kita letak sebab nak bagi nampak tinggi. Hai Kak Put, thank you Kak Put tengok Bella. Okey, atas ni sikit. Okey, buat tanda seruan lah, tampak di sini, tampak di sini. Ah, nah. Ah, dia. Lawalah sikit kita tu. Berapa orang sikit. Okey. So, siapa yang nak dapatkan, Bella syorkan sangat-sangat nak pakai Red Skin. Orang duk habis Red Skin, Red Skin berbuih. Pasal apa hang ni? Budak telur hitam ni nak tampar ni anak Bella. Pasal apa hang nak tampar ni budak? Pu, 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 pu. Dia duk main. Boring, dia tak ada adik, tak ada kawan. Lagu tu lah. Yang bapak pergi tidur dah, tidur awet dah, laki Bella. Okay, jadi kita blend balik tepi ni. Hak mana yang berlagak dengan highlight. Lepas tu Bella buang balik. Hak mana yang ada ni ni tu. Kadang tu kan ada bedak-bedak. Bella cakap dengan perempuan sungguh ke? Hey, hey, kamu. Majino Hakino. Okay, siap. Kenapa dah highlight kita lawa? Tak siap lagi segok. Haduk tahu dah lah jenis segok asal cik lawa. Okay, dagu sikit kan nak letak. Okay, dah atas mulut. Eh, kesukar lah nak letak macam mana, suka hati lah. Okay, jom kita buat mata. Okay, mata hari ni Bella janji dengan hampa dah kan. Bella nak buat hari ni warna warna coklat dengan warna coklat dengan warna kuning. Ha, dia hak utama dia ialah warna kuning. Tapi start kita kena letak warna coklat dahulu. Sebab kita nak bagi bahagian belakang tu nampak smoky coklat. Lepas tu dekat tengah dia nampak warna kuning. Okay, Bella macam biasa favorite Bella. Okay, palette daripada Lorin. Hi from salam dari Spain. Hi Paula dari Spain. Nah, okay tak kat sana? Sihat ke? Merantau ke? Okay, seterusnya kita akan letak color. Saat nak Bella nak buang kelebihan warna. Hai Asnia, apa khabar Asnia? Hai Kak Bella, set lepas tu share-share dan juga tunggu sampai habis. Bella nak bagi set MAC dekat siapa yang tunggu sampai habis dan juga share paling banyak. Nak Bella buang dulu color hak ada, okay. Hai kasih kamu, apa khabar? Okay, siap hak tu Bella akan letak dulu. Okay, Bella akan letak dulu color soft cocoa. Okay, hak ni favorite untuk transition color lah. Transition color ni color pertama ataupun kita panggil basic color, kita letak base color. Okay, Bella akan letak di bahagian kita punya eyelid, okay. Ataupun kelopak mata. Okay, letak je dulu. Hai, apa khabar? Terima kasih tengok Bella. Okay, share. Ha, sihat sayang. Say hi dekat Bella. Bella punya komen ni jadi singkat. Tak boleh nak tengok. Dia tak boleh nak ni. Okay, Bella letak color coklat soft cocoa daripada palette Lorin. Palette Lorin ni cukup semua tau. Dia ada highlight, ada blusher, ada contour, ada 10 color eyeshadow. Ha, untunglah. Cukup semua dia bagi siap-siap. Siapa yang beli palette Lorin? Ramai dah duk beli tu. Okay, kita letak color coklat dulu. Lepas tu Bella akan ambil color coklat gelap. Okay, slow-slow kita blend. Okay, Bella akan buat secara membulat. Lepas tu baru kita flip ke belakang bagi nampak panjang. Highlight dekat palette tu tak okey kot. Okey sangat sayang. Oi, tapi saja lebih nak pakai Red Skin. Okey blend. Hang gelak apa budak? Kena Bella on point cantik. Terima kasih. Tu pun belakang depan nak kena adjust tak gitu. Dia terkeluar. Bella bagi belaga. Allah. Sana ada habuk pada. Ada habuk kat mata Bella. Okey buanglah. Hai. Okey, terima kasih tengok Bella. Okay, so kita blend di bahagian eyeshadow. Siapa dia yang tak reti blend eyeshadow, senang je pusing. Nampak tak Bella ada pusing brush? Pusing ni untuk kita blend eyeshadow. So, bila kita pusing tu, eyeshadow tu akan pecah warna dia. Dia akan pecah. Jadi, cantik lah. Dia tak jadi satu garis. Okay, pusing kita punya brush. Buat huruf O ke huruf C ke huruf U ke suka hati hang. Hai, Nusna. Apa khabar? Sihat, sayang. Terima kasih, Nolela. Tengok Bella. Hai Nur Fatihah. Okay, blend lagu tu. Ice cream chilling chilling. Ice cream chilling. Okay, last sekali tadi Bella akan cakap pasal diet dan juga vitamin C Bella. Kadang tu dia pun nak tanya makan apa semua. Sebab ramai yang tegur pasal kulit dengan Bella punya berat badan kan. Sekali lah kali Bella sembang pasal tu. Nah, tunggu sampai habis. Okay, blend je. Sama juga sebelah sini. Okay.
Okay, minta maaf nak. Siapa yang bila tak ada baca nama. Hai kasih kamu. Apa khabar? Sihat sayang. Jaga diri nak semua. Covid ke corona ni. Jangan kalau tak ada kerja pun tak payah keluar tak apa. Kalau keluar pun hati-hati nak. Pakai mask. Jangan tinggal. Sanitizer bawa. Basuh tangan sedia-sedia. Anak-anak tu kawan. Jangan duduk ni nak. InsyaAllah. Macam kami had kena pergi pedi ni tak apalah duduk di rumah kan. Kami pun ada beli pelet memang. Terima kasih. Okay, blend lah. Tekan link kat bawah untuk dapatkan apa-apa pun Bella pakai. Kalau Bella tak jual pun tak apa. Bella boleh bagi nombor telefon orang hak jual. Bella ada. Bella simpan nombor telefon orang hak jual barang-barang Bella pakai. Kadang tu sebab Bella beli kat depa, Bella simpan. Lepas tu nanti orang nak beli, Bella bagi nombor telefon depa. Okay, blend. Hak Bella jual tak apa lah. Bella boleh jual kan. Hana Fazilah, apa khabar? Okay, blend colour coklat. Bella blend colour coklat macam tu. Hai Bella segot, terima kasih. Kita nak buat look ni kuning. Sekejap kita nak buat kuning pula kat luar. Okay, siap dah tu. Bella akan ambil brush besar. Sat mana brush besar Bella? Sat. Hilang pula brush ni. Aduh, aku tension lah. Tension tu nak buat makeup pun. Cari brush tak jumpa orang ni dia. Hai Bella. Hai Nur Abah. Apa khabar? Lawa betul Bella. Terima kasih. Okay, lepas pada tu Bella akan blend belah luar. Okay, Bella gunakan brush yang besar. Tadi Bella pakai brush kecil. Bella akan blend bahagian luar. Okay. Bella akan letak sedikit colour macam nak orange sikit. Sebab dalam gambar tu Bella tengok dia macam nak orange-orange sikit colour dia. Okay, Bella guna brush besar untuk buff. Berapa harga makeup tu Bella? RM97 satu palette ni sayang. Okay, Bella blend colour nak orange-orange. Sebab Bella tengok dalam gambar tu dia macam nak orange sikit. Okay, segok Bella, terima kasih. Bella minta maaf lah, siapa Bella tak ada baca sebab kadang ada terlepas. Kalau kata hampa rajin, hampa boleh tulis sekali lagi. Ataupun hampa copy kau channel kau. Sebab kadang tu bukan tak mahu nak baca, kadang ada terlepas kan. Okay, lepas tu Bella akan blend colour orange belah luar. Suka dengan Bella baby, terima kasih. Colour orange ni pun Bella ambil daripada palette Lori ni lah. Cukup lengkap. Segok, terima kasih Alia. Apa khabar Alia? Memang nanti baru. Tak ada baru sangat kan, cik memang lawa. Tadi siang pun cantik. Sungguh no. Susah pun makeup tu. Bukan senang. Okay, Bella buat colour orange belah luar. Hampa nak tiru buat lah weh. Nanti tag Bella lah. Siapa-siapa yang suka makeup. Yang teringin nak try-try buat lah. Tak apa. Nanti hantar gambar Bella tengok lah. Kalau Bella lambat minta maaf lah nah. Okay, Bella blend colour orange belah luar. Lekas Bella tak sabar. Set. Ni tengah duk blend lah ni. Dia blend. Dia makan masa sikit kok. Okay, kita buat colour orange belah luar. Cantik colour dia. Okay, blend. You can double dip cause you know you like me. Bergemar suara tu ke? Bergemar takbir. Oh, tiba bergemar takbir. Okay, siap. Bella dah siap dah blend colour orange. Okay, lepas pada tu Bella akan letak colour kuning. Okay, colour kuning ni Bella rasa kena cut crease sikit kot. Baru colour kuning tu akan cantik. Ataupun kita boleh letak tu. Cuba try dulu. Bella try dulu colour kuning tu letak cantik dah. Kalau tak buat cut crease. Okay, Bella akan ambil palette Bestie ataupun palette James Charles sebab Bella sangat-sangat suka dua palette ni kalau untuk warna. Okay, so kita try Bestie dulu. Kalau Bestie tak terang, kita pakai palette James Charles. Okay, hai hampa. Siapa yang baru tengok Bella, hai. Hai ni kita nak buat look kuning-kuning. Kuning-kuning gitu. Kak Bella nyanyi sikit. Nak lagu apa? Lagu ni lah. Kak Bella nyanyi Yuna lah. Oh, bulan dan melayan diriku lagi. Apabila air mata membasahi pipi dan lagu. Okay, nantilah nyanyi. Okay, siap dah yang tu Kak Bella akan letak colour kuning. Okay, Kak Bella nak spray sikit dekat Kak Bella punya brush. Okay, nak bagi ada sikit damp. Awak tak boleh share Bella awak. Sebut nama saya, hai Syam Surya. Okay, Bella akan letak colour kuning. Oh, cantik colour dia. Okay, pelan-pelan Bella akan terangkan lagi colour. Sebab Bella tak mau colour tu nampak pudak. Okay. Oh, ada sedikit fall out di situ. Biasalah. Oh, tu dia. Kuning merengak. Ui, lawa. Tak payah buat kat kris dah. Colour dia memang terang gila. Oh, tak rugi. Aku beli 400-400. Palette Bestie. Kak Bella tengok koleksi palette. Boleh-boleh nanti Kak Bella tunjuk lah. Kak Bella banyak dah yang bagi kat orang. Lepas tu Kak Bella apa? Banyak yang bawa pergi kelas yang mana Kak Bella tak pakai. Kak Bella banyak bagi orang pakai.
Bagi kat orang yang pergi kelas makeup kat Bella pakai. Oi, ha, kita letak color kuning. Okay, kita letak kuning. Cause I know you like me. Ice cream chilling, chilling, ice cream chilling. Okay, so Bella buat bentuk kita punya lid lah mata macam tu. Ui. Hai, apa khabar? Thank you tengok. Bella sebenarnya ada pigment lagi nampak terang lagi sebenarnya kalau nak buat lagi terang. Nak letak tak tahu, tengoklah. Kita buat dulu, tak kita boleh letak kalau nak letak. Ada sebenarnya. Hak lagi terang. Okay, Bella buat je dulu dan ni. Sekejap belakang, Bella akan masukkan colour coklat. Terang elok lah, ha. Bella pakai palette Bestie. Ni taruh kita tak buat kat kris tau. Kalau buat kat kris lagi terang ni. Sebab dia ada base warna putih dekat bawah. Bila kita cut kita punya kris, concealer tu kan warna cerah, warna putih. So, kita punya eyeshadow tu akan nampak lagi terang. Hai, Nova Zila. Apa khabar? Ha, tu dia. Abang tengok amboi mok kuning eh. Ha, ingat tu Sami mana? Masuk rumah mampus. Ha, amboi mok kuning. Ha, jarang nak buat anak kuning-kuning ni. Ha, dulu lama-lama dah duduk buat tu. Macam kat DP Bella tu kalau kuning lah sikit mata Bella tu. Okay, siap. Bella nak kena tambah sikit lagi, nak bagi lagi kuning. Ni Bella buang dulu. Mana yang belakang tapi macam mana pun bawah ni sikit je warna kuning juga. Bawah ni Bella bawah warna kuning. Bella nyanyi sikit Bella. Lagu apa? Penat lah. Penin. No, penin. Lagu penin. Lagu penin. Penin lah. Bella tak tahu lagu apa. Okay, so kita ambil warna kuning dekat palette James Charles pula. Bella nak tengok dia punya colour boleh naik tak. Okay. Okay, sama je. You can double dip cause you know you like me. Okay. Cantik ha, macam bunga matahari ni. Oi, palette James Charles lagi terang ni cara ni. Oi, palette James Charles lagi terang. Mahal nak mampu 200 lebih. 200 lebih kau kat gratis aku tak ingat dah. Aku beli ikut dan aku. Tapi dia ada fall out banyak sikit lah. Dia dia macam berabuk sikit. Daripada palette Bestie tadi kurang berabuk. Okay, siap. Pelantin dah Bella tu lah kata. Pelantin kot mana tak tahulah ni. Kuning tu buat apa ni tu eh. Okay, lepas tu Bella nak blend sikit. Bella tak mau bagi nampak kerah. Sikit je, sikit je. Tapi kalau blend banyak sangat, dia tak nampak layer pula. Sikit je. Okay. Hindustan Bella. Hindustan lah. Nak lagu apa tu Hindustan pun. Hosai Bang. Oh Saiba, oh Saiba. Pajak mana oh Saiba lah ni. Oh Saiba, meri ke tum se. Kau boleh tak ingat lirik main nyanyi lah. Tu batai ye, ke kitna pyare hame. Meri, meri mak hang, meri mak hang. Okay, siap dah yang tu. Bella akan masukkan colour coklat balik. Okay, kita ambil palette Lorraine. Kita pakai masa first. Kak Bella terang sangat warna kuning. Ha, sajalah saja buat kita terang. Okay, kita ambil colour, colour coklat. Kita blend bahagian luar. Hai, selamat malam Bella. Selamat malam. Apa khabar? Sayang-sayang Bella. Terima kasih tengok Bella. Hai, Farah Azmi. Minta maaf lah nak. Facebook Bella dia cepat sangat naik komen. Dia naik-naik-naik patah. Tak nampak orang komen. Hai. Okay, Bella letak colour coklat. Orang berkuning nak eh. Oh. Biar ke dia? Biar dia kuning ke tu? Okay, Bella campur. Ambil kuning lawa. Ha. Lawa lah kalau kuning lah. Bella jarang buat warna kuning. Tapi tak apalah sekali-sekala. Galak mata terang serpan tu lah kata. Terang serpan. Oh, kuning nak eh. Okay, siap. Ha, siap dah. Kita nak buat bola bawah aja. Terang tak kuning dia? Okey tak? Hai Bella, suka dengar Bella. Terima kasih. Terima kasih banyak. Okey. Tak apalah nak takat tu kuning dia. Kau nak terang lagi. Terang lagi tu korang balik. Bila lagi kejut. Okey, siap hat tu. Bella akan buat bahagian bawah mata. Elok tak? Kenapa nak letak glitter sikit? Aku kan boleh. Aku gatai. Orang lain tak pakai glitter. Aku nak pakai glitter. Jenis gatai. Tak boleh buat apa. Tangan tu gatai. Nak bubuh macam-macam. Okey, siap yang tu. Bella akan buat bahagian bawah mata pula. Ting ting tang ting tara ting tak ting tang ting ting ting. Okey, bahagian belakang ni Bella akan letak colour coklat.
Cantik, terima kasih. Tak pandai pun Bella ni, boleh main-main lah kala-kala, tak apa nak cerdik. Hai Nur Azira, kalau make up simple-simple lah Bella boleh. Haa, nah kita letak colour coklat, letak glitter kat Bella. Allah, benda apa ni? Letak glitter kau saat kita letak. Okay, kat Bella letak colour coklat kat bahagian belakang. Kak Bella ha make up tak tengok cermin, masalah dia. Ni helok liat. Warna hijau, bau kedah noh. Nanti kita buat hijau kuning. Ha, ini saja buat kuning saja. Cause I know you like me. Ice cream chilling chilling. Okay, set yang tu Bella akan letak colour kuning bawah mata. Sebab Bella tengok gambar tu dia buat warna kuning kat bawah mata dia. Jadi kita letak warna kuning. Okay, ui. Lawa. Kadang takut sebenarnya nak make up kala-kala ni lah. Tapi lawa juga. Sekali-sekala. Bukan nak pisap malam ke apa ke. Kalau pisap malam pun semua lari habis orang. Ikan bawal yang duduk nego tapi hilang bangkit tu. Okay, tebuh nak kuning. Oh, lawa. Laju make up ha. Sat je. Okay, siap dah yang tu. Jom kita letak highlight depan mata. Highlight depan mata kat bila letak colour silver. Ui, lawa eh. Okay, sekejap kita buat eyeliner. Eyeliner tebal lah hari ni kita nak buat. Okay, so kita letak highlight depan mata warna silver. Hak ni untuk ikat kita punya eyeshadow. Okay, nak bagi nampak depan ni kira dia pegang lah kita punya eyeshadow tu tak nampak lah macam kosong. Okay, kita buat eyeliner ha. Nampak tak bila kita bubuh dengan tak bubuh, nampak kosong lah tak bubuh. Bella nanti buat makeup anime macam dulu, insyaAllah. Lo ni tak pandai kok, mak betul tak pandai. Dulu pandai pula makeup-makeup aku tu, lo ni tak pandai. Lagu es krim pop Bella nak nyanyi tadi tu lah. Kata Bella ni jenis kutu. Kalau lekat di mulut dia tak berhenti. Tu lagu Blackpink dengan Selena Gomez. Selena Gomez. Okay, buh di depan ni. Ni lagu es krim tu lah kata. Lagu es krim yang tak berhenti dia tadi. Es krim chilling chilling. Es krim chilling. Okay, tak setu. Yes, so sweet. Okay, jom kita buat eyeliner. Okay, siap. Bella dah siap dekat situ. Bella rasa nak kena letak eyeliner putih dekat bawah mata. Saya letak sikit lah eyeliner putih bawah mata. Bawa nampak besar sikit mata noh. Okay, eyeliner putih bawah mata boleh beli dekat NYX. Boleh beli dekat dia punya website lah. Bella tak jual. Beli kat website dia lah. Bella habak sekali lagi beli kat website dia. Website NYX. NYX. Okay, eyeliner putih. Website NYX. Bella tak jual lah. Ni boleh beli kat website NYX. Okay, boleh letak eyeliner. Oh, lawa letak eyeliner putih. Okay, seterusnya. Kita maaf hampa nak lambat sikit make up malam ni. Banyak audio. Lipstick saya kita buat warna coklat mau tak? Macam dia buat kan? Dia buat warna coklat macam Bella buat petang tadi. Lawa. Padan lah dengan make up ni lah. Okay. Hai Tata Hakim. Hai. Assalamualaikum. Apa khabar? Okay. Sat Bella nak terangkan sikit je. Bella sihat dok? Sihat kakak. Alhamdulillah. Nah. Jarang nak sakit. Cuma sat-sat sakit pala je lah. Nak kata demam-demam tu. Alhamdulillah lah. Tuhan jaga. Nah. InsyaAllah. Tuhan bagi kesihatan. Dan sakan cincin masih. Okay. Lawa ke? Aku nampak je bangang lagi ni. Sat, bila kita letak eyeliner lagi lawa. Okay. So, Bella akan pakai eyeliner. Macam biasa nak eyeliner. Sat, mana eyeliner Bella? Alamak. Kau mampu. Eh, mana eyeliner Bella? Sat, ambang. Kau mampu aku. Alah, ni aku tension ni. Laki aku mah barang ni. Patut jumpa barang ni. Aku nak tension ni. Allah, eyeliner pula tak ada. Sat, ambang lah. Allah, tensionnya aku. Ha ni duduk tanya. Hilang lah tadi. Teriak Bella kalau hilang. Bella sayang eyeliner ni sebab senang gila. Pun jatuh tak muka minta maaf lah nak. Okay. Bella suka gila-gila eyeliner ni sebab senang weh. Sebab dia ada dua kepala. Satu beda cok. Satu lagi beda lukis macam biasa. Okay. Tak salah Bella lah ni ada offer weh. Harga saya RM35. Tapi sekarang ada offer. Tak salah Bella lah. Tengok dia pahabang lah sebab Bella pun tak tahu. Dia punya agent tahu lah. Okay. Nah. Two step eyeliner nama dia. Sangat-sangat senang. Sebab apa panggil two step eyeliner? Sebab mula kita cok, lepas tu kita tarik. Sangat-sangat senang. Okay, senang je. Contoh kalau kata ni.
Hang pecok je macam tu. Dia akan terus nampak kita punya wing. Senang kita nak lukis. Kadang-kadang kita nak buat wing sekejap tak jadilah pola. So, two step eyeliner dia satu chop, satu untuk lukis. Ha, nah, contohnya Bella tunjuk nah. Bella tak tengok cermin lah. Tengok depan ni lah. Bella anak dah tidur. Tak ada duduk sebelah Bella. Duduk ada. Okay, contoh hari ni kita nak buat tinggi sikit eyeliner. Kita top eyeliner. Okay, chop dulu lagu tu. Okay, hari ni kita nak buat eyeliner tinggi. Kalau hampa nak buat macam rendah, tarik. Hampa buat sengit sikit macam tu. Okay, chop je dulu satu macam ni. Dia akan nampak wing set-set dekat situ. Harga dia RM35. Tapi ada offer tak salah Bella. Set mana dia ejen-ejen dia? Oh, tu tu. Nur Fitri. Ha, harga dia tinggal RM29. Set Bella buang dulu cincin sebelah sini. Live stream Bella makeup. Siang tadi anak saudara dah jadual. Duk tengok sekali. Oh, ya ke? Kesalahan kat dia nak. Okay. Untuk eyeliner ni, harga dia RM35. Tapi ada offer tinggal RM29 sahaja. Siapa nak beli, tulis nak eyeliner. Oh, boleh kat Jacqueline. Lama-lama boleh beli. InsyaAllah. Okay, tarik je. Okay, daripada depan ni. Macam mana nak order eyeliner? Tulis nak eyeliner. Tak apa tulis PM eyeliner. Kalau sakit dia pun PM. Sebab Bella tak jual. Dan nak ambil restock hampa eh. Kalau Bella jual nanti tak apa lah. Bella boleh jual kat hampa. Tapi beli kat agent dulu tak apa. Eyeliner dia memang hitam weh. Hitam elok. Lepas tu dia tak kotak. Macam kalau kita tersememehkan dia tu. Dia duduk lekat macam tu. Dia tak. Orang bagi pun tak lari lah kita kata. Lepas tu dia hitam. Hitam dia tu elok. Kadang tu eyeliner kan macam colour dia tu tak cukup nak hitam. Tak elok. Dia macam kelabu sikit. Hak ni elok gila. Okay. Harga dia daripada RM35 tinggal RM29. Dia pun buat offer. Boleh beli lah. Tulis PM eyeliner. Jaga diri yang. Ha tu lah kata. Belah luk start. Belah jitra apa semua. Hampa jangan duk kelaku sangat lah. Kelak pirata. Seriah lah. Bella terkejut juga. Ramai lagi yang tak ikut pun PKP. Sebab Bella duk tengok dia pun duk naik kereta lah. Naik apa ramai-ramai. Tahu lah kan. Bella ni punya takut sampai tak keluar. Nak pipo barang takut. Nampak betul. Okay. Bella saja buat Bella punya eyeliner tinggi lah hari ni. Sebab Bella nak bagi nampak cantik dengan look ni. Sebab Bella tengok gambar tu tinggi rabi dia punya eyeliner. Okay. Siapa nak eyeliner? Cantik. Siapa nak eyeliner? Abang kata nak eyeliner. Okay. Sebab tu Bella akan tarik sebab Bella nak bagi panjang. Okay, harga dia cuma RM29 daripada RM35 tinggal RM29. Nak beli tulis nak eyeliner. Sekejap dia pun PM lah. Sekejap boleh tengok apa punya PM. Dia pun terus PM. Ataupun boleh je ambil nombor telefon dia pun. Bada tang tu dia pun duduk bubuh tu. Terus PM eyeliner kat dia pun. Okay, dia ada tempat cop. Jadi senang kalau kita tak kerti. Dia kemas eyeliner. Hampa. Bella ni kan pandai sangat eyeliner. Dia ketak-ketak nak buat. Tapi bila pakai hak ni memang senang. Sebab dia dah ada chop tu. Tu tarik je lah. Macam Bella ni Bella buat besar. Buat banyak lah. Buat tebal. Hampa buat sikit sudah lah. Macam ni untuk look ni memang tebal. Buat. Ui, eyeliner buat hang. Snatch. Buat hitam dia tu hitam. Kadang setengah eyeliner dia kurang hitam. Hak ni memang elok. Hitam. Okay, jom kita buat sebelah lagi. Okay, sebelah lagi pun kita chop juga. Nampak kan kita pakai chop. Bella buat tinggi lah ni. Okay, Bella chop tinggi macam tu. Okay. Nampak tak? Chop je. Macam 12 lagi, 12 mm. Macam kalau hampa nak chop bagi rendah, chop lah. Bagi rendah ni Bella buat lagi tinggi. Macam hampa nak chop rendah, sengit kot ni sikit. Macam tu je. Okay, siapa nak beli? Harga dia RM35 tapi sekarang tinggal RM29 sahaja. Okay, kita colour daripada dalam ni. Tarik je lah. Dah belakang dah ada dah tempat congkak tu. Betul lah nak kok baru keluar emas 5 bulan tak pakai. Duduk dalam kereta je. Dah bahagian lock tak faham maksud Bella. Ramai-ramai dekat Lustak ni. Sebab kami kan PKP. Macam kalau hampa tak apa lah. Hak mana yang bahagian luar. Hak tak ada kena PKP. Naik bila tak apa lah. Bukan nak kena larang. Maksud Bella hak PKP ni. Tak faham kok. Tu waktu-waktu lah berada. Duk keliak kat bawah kedai Bella. Dia pun berani sungguh. Tak takut dengan polis noh. Yang kita ni nak pergi mana. Dek noh sampai lari main duduk rumah Bella sebab takutnya pasal. Sebab takut tak boleh main kat Bella. Padahal orang lain naik motor relax lah. Kita menakut apa pun. Emak betul menakut. Takut. Takut sungguh. Kut COVID. Oh, eyeliner dia hitam pun lah. Okay, nak beli boleh dapatkan dengan ejen-ejen. Cantik. Nampak tak eyeliner Bella? Bella dulu buat eyeliner kan? Sakit-sakit sebelah ni sengit. Sakit sebelah ni panjang. Sebelah ni tak elok. Tapi lah ni ha. Tu. Kemah.
Sebab kita dah ada dah menatang kat yang ni tu. Datang cok tu. Oh, Elena dia hitam no. Okay. Ui, kemas dah. Apa macam macam kita pakai concealer pula. Oh, padahal dah. Sebab kan kita pakai tu. Kita pakai cok tu, dia kemas. Siapa nak beli RM29 sahaja. Harga promo. Harga asal dia RM35. Okay, siap hak tu. Bella nak bubuh sikit je bahagian depan. Mana cermin dah tu? Hai, Assalamualaikum. Siapa yang masih tengok Bella? Terima kasih. Sana Bella nak bubuh sikit je bahagian depan sini. Nak bagi panjang sikit mata. Sikit saja depan. Bella tak mau banyak sangat. Gadot nampak macam makeup Arab pula. Okay, sikit je macam tu. Just nak bagi nampak macam ada point dekat depan. Okay. Macam bersayap lah. Ha. Cik wing lah. Okay. Ice cream chilling. Hitam kemas betis. Sebab kadang tengah eyeliner dia tak jadi hitam. Dia jadi kelabu sikit. Hak ni nampak cantik hitam dia. Bella suka kalau depan mata panjang sikit macam tu cantik. Tak boleh buat besar sangat lah. Sebab dia nampak macam makeup Arab lah, tak elok. Tak kena. Just nak buat bagi point sikit je mata kita. Okay. Lawa gila eyeliner dia. Aku nak mati dah. Nah, siapa nak dapatkan eyeliner tu, stick eyeliner ni. Pastikan tekan tekan pula komen je. Habak kata kami nak eyeliner ke. Nak eyeliner, PM eyeliner. Apa benda je lah. Mereka akan turun PM lah. Sebab Bella tak jual eh. Okay, tapi katalah nak tekan nombor Bella sebawah pun boleh. Bella boleh bagi nombor telefon. Sebab Bella ada nombor telefon orang hak jual sebab Bella beli kat mereka. Jadi, hampa boleh tekan link kat bawah pun boleh. Tak apa Bella bagi nombor telefon. Okay, harga sekarang tinggal RM29 daripada RM35. Okay, siap. Siap bagian mata sebab kita pakai belum terpasu lah dengan mascara. Bella pakai lipstick dulu sebab Bella masuk pakai lipstick dulu. Lawa weh. Bella kalau make up tan mata selalu cantik. Allah Rabbi, terima kasih banyak. Okay, siap. Lawa weh, siri lawa no. Bella suka gila eyeliner Bella. Sebab sebelum ni, Bella buat eyeliner tak kemas macam ni. Memanglah jadi. Okay, bukan kata tak jadi Bella buat eyeliner. Tapi, law ni, siri Bella seronok sebab dia kemas. Ini belagor dengan bedok. Okay, dia kemas. Buat bentuk dia tu, sama kan. Hidup mesti sebelah lain sikit. Seronok gila. Sebab tu Bella terkejut tadi eyeliner Bella hilang. Sebab Bella tak liduk, tak ada. Bella pakai hak biasa pun rasa tak syok. Okay. So harga dia cuma RM29 daripada RM35. Boleh dapatkan lah. Siap dah hak tu, jom kita buat lipstick. Okay, lipstick Bella buat macam petang tadi juga. Kita akan buat colour coklat gelap. Okay, Bella akan pakai ni dulu. Set, where is my lip liner? Oh my goodness. Set hampa. Kita lip line dulu bibir kita. Dan Bella akan buang dulu lipstick. Hak kotak hak ni kena dengan bedak kan. Okay, apa khabar hampa? Hai. Siapa tengok Bella, say hi sekali lagi. Bella nak tengok. Siapa masih tengok Bella, hai Sat. 1.7k. Terima kasih sangat teman Bella sampai habis. Tak habis lagi lah, tunggu Sat tau. Okay, bedak belagak dah. Yo, kakak Leo. Okay, so Bella akan lip line. Bella pakai essence. Kod nombor berapa tau ni? Kod nombor 03. Boleh beli dekat Watson. Bella tak join lah. Beli buat Watson. Bella suka warna dia. Okay, Bella ada line. Bella buat line. Bella line bibir Bella. Okay, kalau nak tahu untuk line ni, sebab apa kita line, nak bagi dia kemas je. Dan juga nak bagi senang kita punya application lipstick. Hak tu je. Sebab bila tak ada line, kita letak letak lipstick susah sikit. Macam mana? Okay. Latar. Ingat zaman mok-mok kita muda-muda dulu. Dia pun selalu pakai macam mana tau. Belah lock ni colour purple, dalam warna pink. Nah, dia pun suka macam lock tu terang, dalam warna pink sikit. Ha. Orang dulu-dulu. Orang oiler dulu. Dia pakai lip liner, colour macam nak purple sikit. Nak merah terang, lepas tu dalam warna pink. Hai Alia Natasha. Macam cara nak pakai foundation, tengok oiler pakai tadi.
Thank you, Tasha. Okay. Lagu apa Dekna ni? Hey, kalau orang ramai daripada planet lain ni lagu tu lah. Lagu apa dia ingat? Okay, siap dah yang tu. Saya kita akan concealer nak bagi dia kemas. Bella akan pakai Anas lipstick kod Laura. Macam Bella pakai petang tadi kod Laura lah. Macam Tweety pula makeup aku hari ni. Kenal tak kata Tweety? Okay, Bella pakai Laura daripada Anas Cosmetic. Tengok lah, colour dia coklat cantik gila. Tengok. Dia colour coklat. Favorite Bella. Bella suka gila. Okay. Okay, lawak kita. Nak bagi dia blend. Cantik. Lawa lah. Macam Mak Saleh tak? Mak Saleh kan suka buat kita bertebal. Lagu tak kentuk pot tau. Hang kata kentuk. Hang aku bila 3 tahun nak tak kentuk eh. Oh, lepas tu kita kena concealer tepi bibir. Baru nampak lagi cantik. Sebab kan dia nampak sememeh tau ni. Percaya lah cakap Bella. Dia nampak sememeh kalau kita tak concealer. Okay, Bella pakai ni concealer. Mesyuk tengok ni, kasih. Tengok, dah kala lukis akan biar kecelak tu dia. Okay, nampak bila kita concealer, beza lah. Ni concealer, ni tak concealer. Dia nampak macam ada bekas-bekas. Sebab bila kita guna ni tadi, dia macam kotak kan. Raw. Raw, raw, raw. Tak kentut, hang. Bila hantar ya, raw. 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 Hang tu dia lah makan pinang banyak. Raw. Raw, aku sepak ikut orang sebelah ingat orang gila. Raw. Raw. Terajar lah budak ni, oi. Yang stick ada 6 kot, 6 ke 6 colour kot, tak lebih lah tak ingat. Ni Anas lipstick eh, elok. Ha, lipstick Anas eh. Ya, elok. Kod Laura. Kod Laura favourite Bella sebab warna dia coklat-coklat. Bella suka gila warna macam ni. Kalau free dinner kau, Bella suka warna macam ni. Nampak garang, bukan nampak garang, nampak macam statement lah bibir tu nampak pam. Okay, concealer. Ih, kemas yang tu. Nampak tak bibir nampak kemas je. Ha, macam tu. Makeup ikemah. Sememeh tu kotor selerok aku tu lah. Okay, lepas tu powder sikit. Nak powder pun boleh. Untuk set kita punya concealer. Powder sikit. Ah. Oh, senyum-senyum. Oh. Okay. Lepas pada tu, Bella suka ambil sikit saja kod Melati. Okay, daripada Anas Cosmetic. Ataupun kod Kiambang pun boleh. Salah satu lah nak. Okay, Bella pakai. Kod daripada Anas Edition. 7 lah kat selang kurang je lipstick dia. Okay, blend. Punca dia sebab nak bagi nampak dalam ni nampak macam cerah sikit. Memang cantik buat macam ni. Mak Saleh selalu buat macam ni. Dia suka buat bagi nampak cerah kat dalam sikit je. Dia tu. Buat macam bulu Mak Saleh tak? Mak Saleh kan suka buat ni. Kan dia suka buat lipstick macam ni. Hmm. Okay, Bella terpaksa concealer sikit lagi je ke ni Bella. Sebab belaga dengan ni tak set ni. Dengan beauty blender Bella. Belak sikit aku ni. Putihnya gigi Bella. Terima kasih. Bella buat sayang bukan hiasan. Okay, conceal. Oh my goodness. Bulu apa ni? Bulu apa? Bulu ni kot ni. Alah kursi. Cantiknya, terima kasih sayang. Terima kasih banyak. Okay. Dedia. Ya tab. Wadala. Ya i'ulla nasqayyar ta'an. Lawa gila lagi sikit kalau ni. Nampak bila-bila suka gila. Nampak bila kalau keluar. Nampak sikit kalau ni lepas ni. Macam pi. Dinner kau buat lipstick kalau ni lawa. Cantik semua lipstick kot Laura kan. Bila suka.
Okay, letak elak sikit. Wih, lawa kat lain dia. Okay, siap. Siap tu kita nak pakai maskara dengan bulu mata. Syok tengok gigi Bella macam iklan gigi Allah. Okay, Bella akan pakai maskara. Okay, maskara macam biasa. Favorite, One Minute Miracle. Wait, where is it? Ni. Okay, One Minute Miracle. This is the new one. Ni One Minute Miracle, ni yang baru. Okay, One Minute Miracle. Banyak dah Bella pakai. Bella tak tahu memang banyak gila dah. Okay, Bella tak tahu 5-6 batang dah Bella rasa. RM30 yang satu dapat free pengepit. Ni pengepit Bella pakai ni. Kepit je bulu mata tekan macam tu. Okay, oh cuba ni. Hampa dapat free je bila hampa beli maskara ni. Okay, tengok lah. Maskara ni tak payah celup banyak-banyak kali. Ha. Sekali ni, ni sekali sapuan lah. Sapa suami ni? Lipstick apa? Anah, anah. Okay. Dah? Okay, sekali sapuan. Lepas tu Bella akan double. Tengok lah. Sapuan tu kerja mana lah ni? Sapuan kerja pusat membeli belah. Okay, nampak. Ni Bella nak bubuh betul-betul ni sebab Bella tengok cermin. Kalau ada aku ni malas tengok cermin. Tak lalat tak pernah lupa tu lah kata. Okay. Dia macam pakai belum terpasu. Boleh pakai dia. Memang elok. Okay. RM30 sahaja tekan link kat bawah. Free pengepit. RM30 sahaja. Ramai dah pakai hat ni. Mobilah punya favourite ni. Apa tahu. Oh, ada dia pun kata duk sebut Mobilah ni. Memanglah idola kami. Pak, dia pakai apa aku pakai kot. Aku pun beli juga. Sebab seronok tengok dia pakai lawa. Pak. Okay. Sekejap lagi Bella pakai lontong basu. Senang tangan memang senang. Hampa bunga ayak je. Dia akan kembang lepas tu buang. Okay. Bella nak tunjuk belah bawah pula. Okay. Hidung tu Leza Hanim tau. Rasa. Okay. Belah bawah. Kita cari satu-satu dulu. Menggunakan hujung dia ni. Cari satu-satu selai-selai. Lawang pun eh. Hai Kak Bella, hai sayang. Apa khabar? Pun tunggu set lah. Lagi kita sembang set pasal Bella punya vitamin C. Sebab vitamin C yang Bella makan, si berries tu, siapa yang tak beli lagi rugi sebab ada offer lah. 5 100. Satu kotak ada 7 sachet. Okay. Hampa beli 5 100. Maknanya kata boleh makan sebulan lebih lah sebab satu sachet makan satu sehari. Okay. Akak pun jatuh cinta dengan maskara ni, kan? Okay, si berries makan sehari sekali sahaja. Okay? Untuk kulit lah, ramai yang tegur Bella punya kulit makin cerah sikit. Lepas tu jerawat pun kurang lah. Sebelum ni memang jerawat banyak weh. Lepas tu mata Bella putih lepak lah. Lepas tu orang panggil apa? Kulit Bella yang Bella perasan sebab foundation kena pakai kot cerah sikit. Sebelum ni pakai kot gelap. Ni kena pakai cerah sikit sebab makin cerah sikit lah. Alhamdulillah bukan putih lah tapi cerah sikit. Okay. Siapa nak dapatkan si berries, vitamin C. Allah Akbar belaga. Vitamin C yang Bella makan. Satu kotak RM29. 5 kotak RM100. Okay, lumayan termasuk tak? Makan. Okay, siap sebelah lagi. Okay, Bella kepik. Bagi dia lentik lah sebab pengepit ni dapat free pakai lah. Cantiknya. Terima kasih banyak sayang. Lawa lah. Lawa kah? Okay, jom kita bos sebelah lagi. Sekejap kita akan terpasu lah. Siap. Lepas tu kita spray je dengan makeup Bella. Makeup spray. Ya, maskara ni free dengan pengepit. Hai Kak Bella. Siapa duk tengok lagi? Hai. Hai Ampo. Thank you Ampo. Sat, ada benda dalam mata Bella. Okay, hilang. Siapa nak maskara minyak mereka, ya? Boleh beli kat depa juga. Ejen-ejen berlambak. Nah, ejen-ejen pun ada. Wah, Bella tak kusam. Dah tak kusam sikit. Alhamdulillah. Banyak, beza banyak weh.
Lawa sangat Bella, terima kasih banyak. Sebab Bella tak gamak nah. Hak mana nak tidur ke apa, nak tengok live orang lain, kau pergi dulu tak apa. Lagi Bella tak gamak, esok ke Bella buh nah. Awak. Hari ni live paling lama, paling ni paling lama. Terima kasih banyak Alia. Cuti ke? Oh, cuti ya. Hola no, PKP tutup kan? Dia pun tutup kan? Terima kasih Alia dan Natasha. PKP no, hampa kena berhenti, berhenti pula. Kena cuti, berhenti kata korang. Kena cuti lah. Bella ni dah tak kerja. Kalau kerja pun kena cuti. Kulit makin elok dari dulu lagi, terima kasih. No, dari dulu elok lah ni ya. Allah Rabbi belagak lah. Tak apa, kita biar dulu, tak kita buang. Jenis buat kerja lelak nak tengok, nak tengok, nak tengok komen. Samlok besar kedah buat belok boh orang itu RM berapa? 79.9 kupang. Besar weh, besar gila 60 ml, besar. Okey, saat kita ejah nah hak belaga ni apa. Okey. Berat kat bila 67 lah ni. Okey, jom kita pakai bulu mata palsu. Okey, Bella pakai hak yang kod di 14 yang Bella punya favorite tu lah. Sebab Bella suka gila kod ni, kod di 14. Cantik gila, nak buat makeup apa pun elok dengan dia. Bella pakai ke RM15 je. Siapa nak beli boleh pergi dekat Diana Lashes Facebook dia. Nak stay sampai habis, terima kasih. Terima kasih banyak. Terima kasih Wan, Wan Elin, terima kasih. Hai Ika. Ya, Ika menega ni ya. Ha, Kak Bella doakan lah. Semua siapa lah, ejen-ejen. Bagus dia pun ni rajin. Live siapa pun dia pun masuk promo apa semua bagus. Cari duit macam tu lah. Okay, so Bella letak gam. Gam Bella pakai Ilian tu. Potong sikit. Eh, rimah apa ya. Macam ni lah makeupnya. Bella sebab gaduh nak baca komen tu yang belagah habis tu. Saya Bella ejah balik. Okay, tunggu sekejap dia kering. Kering sikit je. Okay, Bella pakai di 14. Ui, macam kan, macam Rian lah. Ui, mau di 14 hang belagar lah. Okay, kita letak di bahagian bulu mata asai. Nah, betul-betul atas dia. Okay, lepas tu tolak dia. Okay, tolak bagi masuk. Okay, tolak. Hai Cik Kitty. Hai Ampa. Okay, tolak. Betul. Hai Siti. Salomo ke? Malah no? Mascara. Pak mascara. Bram. Kita punya ni panjang tau tau ni. Okay, bila bagi tinggi sikit bahagian belakang. Mak Saleh dia pun suka bagi tinggi belakang. Lens ni memang best. Dah try banyak pakai lens-lens. Oh, Alhamdulillah. Dia pun hantar mesej kat Bella. Terima kasih. Ya Allah, lens Bella ramai gila. Puji Bella. Tak tahu nak habak tu yang Bella seronok sangat-sangat. Oh, laku yang amat-amat tu. Sebab dia pun pakai selesa tu. Ramai yang repeat tu. Hak beli lah mesti beli lens. Dia pun kata selesa yang amat-amat. Tak rasa macam hak selalu pakai jadi gatai lah. Jadi pedih lah. Tapi Bella pun tak rasa apa pun pakai lens Bella. Alhamdulillah lah kan. Sebab kita nak bagi hak terbaik ampun. Bukan senang. Oh, nak buat dulu pun lama nak mampu. Lepas ni nak tambah lagi koleksi. Oh, terima kasih banyak. Oh, seronok dia pun beli lens lah. Terima kasih. Siapa yang nak beli lens, Bella ada buat untuk ni lah. Terima kasih juga bagi Bella. Oh, terima kasih. Tak apa. Rezeki kita sama-sama lah. Rezeki sama-sama. Sama-sama lah kita. Bella pun macam juga cari rezeki kan. Bella faham. Rezeki kita kongsi sama-sama. Dia takkan habis hampa. Kalau kata hampa kedekut, tak mau ni dengan orang, orang mai menego dekat tempat kita, apa dekat lalah kita marah, tak boleh, tak boleh. Tuhan bagi rezeki dah. Sebab kalau kita marah, rezeki ni Tuhan letak dah. Dekat kita dia ada, dekat orang lain kita bagi, lagi banyak mai kat kita. Nah. Tak sama tunggu berat bila 60 kilo tu lah, tu tunggu sat je. InsyaAllah. Okay, ha, rezeki ni Tuhan bagi, jangan kedekut dengan orang. Okay, siap dah yang tu, kita buat sebelah lagi. Awak tak? Bella dulu rajin sebut nama je musuh lah ni. Ingat jumpa siapa. Ya ke? Alah minta maaf lah nak. Tak sebut ke pokok tak sengaja. Orang pun baca selalu baca apa. Selalu baca tapi tu lah tak sebut nama. Belum minta maaf lah. Hai, apa khabar?
Gasir tengok Bella lagi. Okay. So Bella bos sebelah lagi nak siap dah. Tak kita spray je. Kita punya makeup siap. Natural grey. Tak payah ni Bella pakai ni natural grey. Dia ada banyak colour. Natural grey, natural brown, sexy grey, sexy brown dan juga ice grey, ice brown. So ada 3 edition ice, sexy dan juga natural. Setiap satu edition ada 2 warna, brown dan juga grey. Macam Bella pakai ini ialah natural grey. Memang cantik. Betul duk kira lagi sempit hidup betul. Ya betul-betul. Betul lah. Rezeki kita ni Tuhan letak. Bukan kita punya saja. Dia ada hak wala juga. Nah. Okay, so kita letak. Okay, bagi dia rapat sikit. Lawa, lawa. Terima kasih banyak. Terima kasih. Okay, so kita tolak sini. Ngantuk pun tahan. Sabar set sikit lagi. Lawanya terima kasih. Sabar set aje. Sikit je. Sikit duk tolak orang belum mati. Betul. Okay. Ih, segok pulak nak make up ni. Aku ingat tak segok lah saat ni. Oh, warna kuning pulak baju kan. Lagi tak amat warna kuning. So, sebut nama kami sama Bella. Hai, Atika. Sedap nama. Atika. Okay, tolak sini. Lawa gila. Terima kasih, Ariani. Bella tak lapar. Ampun, serius tak lapar. Bella cahaya tanya Dekna bila makan poi hari ni. Kan buah ya. Ha, lepas tu minum susu. Lepas tu ya. Ayak. Lepas tu je. Tak lapar. Lepas tu Bella gerik kubih tak saat ni. Kadang tu Bella makan timun macam tu. Kadang kalau Bella tak makan nasi. Kalau Bella makan makan hari tu seminggu makan. Lepas tu tak makan pula seminggu macam tu. Bella bukanlah kurus sebab ubat lah. Bella jaga makan. Badan Bella, berat Bella turun bukan sebab ubat kurus. Bella jaga makan. Ha, siapa dia yang nak jaga makan? Kalau nak masuk dalam grup Bella, Bella ada buat grup diet. Tapi grup diet tu siapa yang beli lunch baru boleh masuklah sebab Bella nak guide siapa-siapa yang makan lunch macam Bella, kita minum detox lunch tu. Ha, betul Bella ajaklah macam mana kan nak jaga nak jaga pemakanan kita tu. Ha, Bella dah turun 8 kilo alhamdulillah lah. Nah baru kotak kedua alhamdulillah lah turun banyak juga. Bella jaga makan tau. Bukan kata Bella kurus sebab produk saja. Bukan. Sebab kadang tu setengah orang dia claim mereka makan produk kurus. Tak. Bella jaga makan. Jaga makan lah. Kurang ayat manis. Bella minum susu pun susu diabetes punya. Tu orang diabetes tu. Dia bukan gula. Gula-gula tu. Bella makan minum tu. Susu untuk orang diabetes. Orang sakit dah ni. Macam mana ni? Bila beli dekat Watson tu, 100 satu balang. Okay. So, sebab kadang tu Bella teringat nak minum susu, Bella suka minum susu. Okay, siap. Bella nak spray je. Lepas tu, kita adjust sikit lah mana yang kotak-kotak. Tu Bella nak ni sikit lah, shading. Okay, siapa yang nak dapatkan Lush, boleh saja tekan link kat bawah. Seaberries, okay, untuk vitamin C kulit. Dan juga Lush, boleh tekan link kat bawah. Nah, Lush, dia bagus sangat-sangat. Sebab apa? Alhamdulillah Bella tak tipu nah hak ni. Bella tunjuk kat hampa tadi screenshot Bella punya customer yang Bella masukkan dalam grup. Sebab apa Bella buat grup? Sebab Bella nak pantau hampa punya berat badan turun tak turun. Sebab Bella tak mau Bella jual barang orang beli tak puas hati. Bella tak mau sebab tu bukan Bella tak suka. Okay, jadi Bella buat grup tu bukan sebab apa? Sebab Bella nak pantau berat badan hampa turun tak turun. Sebab Bella tak mau lah Bella jual-jual comel kuku. Ha, kuku gerik jenis gigit kuku. Apa nama, Bella tak mau bila-bila jual barang lepas tu lepas tangan tak mau. Sebab tu Bella buat grup tu sebab Bella nak Bella tengok hampa turun tak berat hampa. Alhamdulillah adik yang mana yang Bella habak kat dia macam mana jaga ni tu Bella habak atau kurang minum air. Berat dia 101 kilo. Nama dia Farah. Farah ke? Berat dia 101 kilo. Okay, dengan ketinggian tidak tak adalah tinggi, kira lebih kurang Bella juga ni je. Alhamdulillah dia turun 3 kilo dah. Dia baru minum lunch dan juga jaga pemakanan dalam masa 2-3 hari ni. Sebab apa tau pentingnya kita jaga kurang ayat manis apa semua ni. Sebab benda ni bolehlah orang kata apa, contoh macam kita takut nanti nak jadi diabetes apabila kita tua sikit lagi ataupun dengan umur sekarang pun boleh jadi kecil manis apa semua kalau tak jaga badan lah. Sebab Bella biasa gemuk, yang gemuk yang amat-amat gemuk ni pun gemuk, tapi lagi gemuk pun Bella biasa pernah. Biasa jadi, biasa duduk dekat tempat macam ni lah, dekat tempat tu. Okay, jadi cara dia Bella jaga je lah pemakanan dan juga Bella minum lush ni. Okay, habang betul lush bukan ubat kuih.
Kena tengah sebelah sana kita aja. Lush ni bukan ubat kuih. Dia untuk detox sahaja untuk kita minum malam-malam. Okey, malam ni bila tak minum lagi, bila minum lah sebab ada yang beli kadang dia pun tak tahu nak minum. Okey, dia mai dalam bentuk sachet macam ni ataupun satu lagi dia mai jenis pulah pun ada. Okey. Hak tu hak barulah nah. Hak Bella ni Bella tapi bukanlah baru, maksud Bella edition barulah. Hak ni, Lush ni, okey, dia macam ni. Dia tak payah bancuh sebab ada setengah orang dia tanya Bella makan pil ke? Dok, dan juga dia tanya Bella makan hak jenis bancuh ke? Dok, hak ni dia memang instant. Potong-potong terus boleh. Ni dagu Bella runci, terima kasih. Dagu Bella memang dia kecil macam ni, bukan sebab buat apa. Kadang orang tanya orang tu buat dagu ke, dia memang dagu Bella macam ni. Okey. Dan juga yang Bella seronok, Bella seronok nak habak, dia punya ingredient tu. Dia ada oat fiber, dia ada apple fiber. Okay, fiber ni bila kita makan dia akan jadi kenyang. Contohnya macam Bella punya adik yang Bella sebut tadi, Farah tu, dia habak kat Bella. Sebelum ni dia jenis seronok nak makan, duk tak duk makan, nak makan, nak makan, kalau nak makan. Okay, dia kata dia makan Lush ni alhamdulillah dia terkurang, kurang, dia tak rasa nak makan sangat. Okay, bukan ubat kuih untuk kita kata setengah orang habak atau okay, ubat kuih habak makan ni akan, ui, nyamuk. Ada nyamuk kat tempat makeup kot dia. Ustaz, oh, tak mati pun haram lari. Tak maaf lambat lah. Okay, satu, Bella habak kat hampa, dia bukan kita makan ubat ke apa benda ke untuk kuih. Sebab Bella takut bila hampa buat macam tu, kita tak jaga makan, Bella takut sekejap dia jadi yoyo. Bila hampa berhenti makan ubat, mungkin hampa akan naik balik berat badan, betul tak? Sebab kita dah bergantung dengan ubat tu. Okay, jadi untuk Lush ni, dia untuk lawas kita punya berak. Contoh macam pagi bangkit, Bella susah nak berak. Okay, jadi Bella makan Lush ni, bangkit pagi dia akan buang. Okay, dia akan membuang dan juga dia akan tolong kita untuk tak lapar sangat. Hak tu je lah. Okay, dalam dia ada enzim tumbuh-tumbuhan. Enzim buah-buahan. Okay, seperti buah beri. Okay, buah blueberry. Orang kata apa? Elderberry, raspberry. Dia ada buah beri dekat dalam. So, enzim tumbuh-tumbuhan bagus untuk melawaskan kita punya pembuangan. Sebab contoh macam kita, mak-mak kita kalau kita nak berak tak boleh apa semua, mereka akan bagi makan buah betik, buah pisang, buah beri. Sebab apa, buah-buah ni, buah-buah ni nyamuk tu nyamuk. Buah-buah ni dia boleh bagi senang kita nak buang. Okay, cuci kita punya ni. Dan juga yang bestnya dekat dalam ni ada aloe vera. Okay, aloe vera juga bagus untuk pembuangan. Dan juga dia ada dekat dalam ni Garcinia Cambogia. Dan juga fiber daripada oat dan juga apple. Ni Bella tunjuk satu-satu, Bella cerita. Sebab kadang mereka tak faham. Kadang tu orang cerita, dia tak cerita apa dia yang ada kat dalam produk tu. Sebab tu produk ni ada lulusan daripada Singapura. Sebab lulusan dekat bahagian Malaysia mungkin senang nak dapat dan banyak orang boleh dapat. Tapi untuk masuk ke Singapura, untuk dapat lulusan mereka bukan senang. Okay, so untuk Lush dia ada lulusan dan juga JMP dekat Malaysia dan juga lulusan di Singapura. Okay, so senang sahaja, tak payah bancuh. Dia rasa manis-manis buah. Kadang dia tanya Bella takut kelat lah, takut masam lah, tak? Dia rasa macam buah beri. Siapa biasa makan strawberry? Strawberry manis-manis tu, dia rasa macam strawberry lah. Dia rasa manis-manis beri sahaja, okay? So satu kotak ni ada 15 sachet. Bella makan satu kotak tak sampai, Bella turun 5 kilo. Okay, 5 kilo bukan Bella makan ubat ni sahaja. Ubat pun. Bukan makan Lush sahaja lah. Dengar betul-betul Bella habak. Kadang mereka kata, oh makan ubat aku kurih. Dok. Bella jaga badan. Bella kurang minum air manis. Bella kat air manis. Bella orang kata apa, makan pun kurang daripada sebelum ni. Bella makan banyak, makanan berminyak pun kurang. Bella memang makan benda sup-sup. Kalau kata nak makan ni tu kadang seminggu sekali macam tu lah, kalau teringin sangat nak makan. Okay, kalau kata macam jajan Bella tinggal, KFC, ropok-ropok, apa benda lah. Kadang kita duduk seronok berjajan kan, makan sat-sat duduk-duk makan. Ibu nyusu boleh makan, tak ada masalah, Nurul. Sebab kat dalam dia tak ada benda-benda yang tak baik, okay. Kecuali kalau anak ada allergic lah, kena tanya doktor. Okay, lepas tu, Bella tak makan langsung ayam Pepsi, ayam cola pun mana-mana tak minum. Macam kalau kata jajan-jajan pun tak minum. Kalau Bella teringin nak snacking, Bella kata nak makan-makan, Bella memang ada set-set apple hijau, buah betik, apa-apa je lah yang dalam buah-buah, apple merah ke apa benda, tak apa je. Ada apple-apple pun boleh makan. Boleh kempis perut, insyaAllah boleh. Sebab Bella banyak turun dekat bahagian muka. Okay, muka Bella sebelum ni dekat sini dia bulat tau.
Bulat lah. Sekarang pipi pipi kurang. Pipi memang tak ada. Kadang-kadang tak senyap dah. Kadang-kadang duduk lagu ni pun besar ni dah muka. So dia kecil banyak dekat bahagian muka Bella. Dan juga Bella banyak turun dekat bahagian Bella punya perut. Okay, sebab bahagian paha Bella memang besar dekat bahagian paha. Paha Bella besar. Okay, orang kata pun nak turun kat situ lambat sikit. So, kena ambil masa. Sebab kita gemuk ni hampa. Bella best tak naik S70? Best. Best lah. Kami orang susah pun eh. Nak boleh dapat satu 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 kereta tu bukan senang kan. Naik je parah. Okay, nak kuih bukan sat hampa. Sebab apa? Kita dah gemuk lama hampa. Nak kuih bukan sat. Dia kena ambil masa. Okay. Jangan duk ingat kata kita makan produk dua hari kuih, seminggu kuih. Jangan duk fikir lagu tu je. Nampak macam orang duk habaq, oh seminggu boleh kuih. Bella tak percaya benda-benda lagu tu lah. Kalau ikut tu elok, kita kena turun dengan kadar yang elok, yang slow-slow. Tak payahlah terus prap sekali keluar 20 kilo eh, masalah tu. Okay, senaman Bella habaq betul. Bella tak ada lah senaman sangat-sangat. Bella lari atas treadmill sikit-sikit. Lepas tu Bella lompat skipping. Bella tak pandai nak angkat-angkat berat sebab tangan Bella ada sis dua-dua belah. So sakit sikit, Bella tak boleh nak bengkok sangat sakit. Jadi Bella boleh buat benda ringan je lah. Lari sikit-sikit macam tu. Menari K-pop. Okay. Okay, last sekali. Jangan lupa lah spray pakai makeup spray Bella ni sangat-sangat best. Dia akan bagi makeup kita lagi glowing dan juga tahan lama tu yang penting sebab dia ada silikon dekat dalam. Bila kita letak je tu atas makeup, dia akan pegang kita punya makeup. Dia akan wrap. Macam ada satu satu wrapping plastik. So, dia akan tutup. Okay, block untuk bagi makeup kita tahan dan lekat. Sebab tu Bella suruh beli yang ni, sangat-sangat best. Silikon tu sangat-sangat bagus. Bila kita letak atas makeup, dia akan jadi pak. Macam Bella cakap tadi, jadi shield. Bella nanti pecut S70 datang kematik akak dah. Tadi sepiji mat. Oh, tak mana akak kedai. Boleh, boleh. Okay, dia akan bagi lagi tahan. Okay, RM29.9 kupang saja. Siapa nak beli Lush boleh tekan link kat bawah. Sebab Dekna bagi nombor telefon Bella. Sebab siapa yang beli dia Lush, Bella yang akan tolong hampa. Sebab Dekna tak tolong Lush. Sebab dia tak ada ilmu untuk yang tu. Sebab macam Bella, Bella akan handle. Untuk siapa yang beli Lush dengan Bella, group pun dengan Bella, Bella akan tolong insyaAllah. Kita kita pelan-pelan insyaAllah Bella tolong. Yang adik yang turun berat badan tu, Alhamdulillah Ana, turun dah daripada 1 kilo sekarang 98. Baru beberapa hari dia buat, rasa 3-4 hari. Bella rasa baru 3 hari macam tu. Sebab dia pun baru mesej dengan Bella je. Baru ni abang kata kak adik nak lagu ni. So Bella nak kena tambah sikit lagu. Kalau aku ni rasa larit lagi hilang dah. Okay, untuk Siberi, siapa nak dapatkan sekarang ada offer lah. Siapa beli 5 100, 5 100 Siberi. Okay, 5 100. Siapa nak dapatkan boleh saja tekan link kat bawah. Siberi untuk kulit lah yang ni. Untuk bahagian kulit ni. Macam last tadi untuk Bella punya pelawasan badan. Okay, yang ni untuk kulit. Siapa yang tak biasa makan, boleh makan. Sangat-sangat bagus lah. Dia ada habatu sauda, ada madu, ada macam-macam kat dalam dia, makanan sunnah. Dan juga ada extract berry, acai berry, macam-macam ada untuk kulit lah. Okay, ramai dah yang makan. Banyak sangat testimoni. Boleh tengok. Oh, syahalah. Bujuhnya nanti. Boleh hantar stok Bella kat nak jual? Boleh. Kak tekan link kat bawah, boleh ambil. Lepas Bella, nanti kita mesej lah. Akak boleh mesej dengan Bella lah. Ambil, tekan nombor kat bawah, minta nombor telefon Bella. Habak kata Bella suruh bagi atau gitu pun tak apa. Okay, thank you hampa. I love you so much. Siapa yang tengok Bella, dah siap dah. Bella nak adjust sikit-sikit je lagi. Thank you sangat-sangat. Inilah hasil dia. Bella buat lah, tak ada lah sikit sangat. Habis jadi kot, cantik kot lah. Minyak wangi, ya Allah Tuhanku. Bella minta maaf sangat-sangat kat hampa. Ya Allah, minyak wangi Bella terlambat sikit sebab Bella terpaksa minta kilang buat lagi 10,000 pieces. Bella minta maaf sangat-sangat. Sebab Bella dah buat dah 2,000. Lepas tu kilang terpaksa buat lagi 10,000 pieces sebab ada 15,000 pieces sebab ada leader yang order dengan Bella 10,000. Sebenarnya Bella kita propose leader tu untuk jual minyak wangi Bella. Kita minta dia kata bagi try dulu. Bella kata, okay try dulu minyak wangi kalau awak suka apa semua. And then mana kita tahu masa dia try-try tu dia terus nak ambil 10,000 pieces. Ya Rabbi, rezeki. Dan juga 10,000 pieces tu kami memang kena terus order dekat kilang. Jadi terlambat lah sebab Bella kena tunggu order sis leader ni sekali. Bella minta maaf sangat-sangat sebab lambat. Tapi hampa jangan risau. Kualiti dia sangat-sangat best kalau nanti hampa kena dapatkan. Dan juga kalau hampa tengoklah cara leader tu. Bila dia pakai pertama kali dan dia terus beli 10,000 pieces. Hampa tak rasa benda tu. Tak lah bagi Bella. Bella rasa macam ya Allah. Dia nampak kualiti produk Bella. Sebab dia jual banyak sangat produk orang yang hebat. Dan juga orang kata apa
sekali dia bau, sekali dia pakai, dia kata tahan lama, dia boleh rasa, kita bagi dia try. Dia terus order 10,000 pieces ni kot Livia, wangi gila kot Livia. Okay, perfume Bella, kalau hampa letak kat baju atau tudung, contoh macam ni, dia akan tahan dekat baju tu selama seminggu kalau hampa tak basuh. Hampa try nanti siapa yang beli minyak wangi Bella, hampa try. Bella cabak hampa, hampa try, hampa spray dekat badan, dekat baju atau tudung yang hampa pakai, hampa letak dekat tempat sangkut, okay. Hampa pakai balik 2-3 hari akan datang, ataupun 4-5 hari akan datang, hampa try ambil cium tengok. Bau dah perfume Bella dekat situ. Okay, yang ni Bella berani cakap sebab apa? Sebab Bella mantau. Bella letak dekat situ seminggu. Bella benda apa yang Bella buat, benda apa yang Bella pakai, benda apa yang Bella guna, Bella akan test sampai Bella berani cakap. Faham tak? Sampai Bella sendiri berani cakap dekat orang. Okay, sebab kalau kita tak berani cakap atau benda tu tak betul, jangan cakap sebab kita takut sebab bila orang buat tak kena. Okay, Bella hampa try. Okay, contoh Bella spray ni, ya Allah, bodi Allah. Bila hampa letak dekat tempat hampa sidai ke benda ke tempat apa sangkut baju, hampa try pakai 2-3 hari. Lash harga RM79.90 kupang. Saya tekan link kat bawah, tak apa, Bella akan tolong sekejap. Untuk lash, Bella akan tolong hampa insyaAllah. Okay, minyak wangi Bella, hampa bau balik, bau dia tu ya Allah wangi dekat baju tu sampai seminggu boleh bau. Okay, kecuali kalau basuhlah nak. Kalau kita sangkut saja macam tu, dia boleh bau. Okay, badan. Contoh kita letak dekat bahagian kita punya ni. Okay, lepas tu letak kat tengkuk, letak dekat kita punya mana-mana lah, badan-badan apa semua. Okay, dia boleh tahan selama 12 jam dan juga dia, bau dia tu, kita letak, contoh bila spray dekat badan Bella kat sini, satu bilik dah boleh bau. Sebab dia memang tahan dan juga bau dia terkuat. Sebab Bella pakai dia punya parti ialah parti premium. Bella tidak pakai parti yang grade A ataupun grade apa. Sebab banyak selalunya mereka pakai grade A. Sebab grade A dah bagus. Grade A semaknya sangat-sangat bagus dah. Sebab tahan 8 jam dan juga tahan. Boleh pergi ke 12 jam dan juga tahan dia tu. Mungkin tak sampai lah 12 jam. Kadang orang claim lah. Tapi kita habak lah. Bella tak kata lah. Okay, kadang tu mereka pakai grade A. Dia dah boleh, dah bau elok dah. Tapi Bella ambil parti yang premium. Yang kita import daripada Switzerland. Bau dia tu, ya Allah, tahan. Hampa tunggu sat je, Bella minta maaf sangat. Ya Allah, Bella sampai tak tahu nak habang kat hampa. Sebab Bella memang nak buat keluar dah. Kata tak, Bella takkan tunjuk teaser apa semua kat hampa. Bella memang nak buat keluar sangat-sangat dah. Tapi manalah tahu rezeki Tuhan bagi. Alhamdulillah dia beli 10,000 pieces. Bella memang kena buat hak dia. Dan juga Bella terpaksa lambatkan sikit nah. Dan juga untuk harga permulaan, Bella buat murah gila hampa. Sebab tu orang pakai kilang kabut nak beli. Sebab apa? Sebab Bella buat murah yang amat. Sampai Bella punya team kata kat Bella, Bella dengan packaging lawa, dengan produk berkualiti, packaging bukan gila-gila, bukan biasa-biasa hampa, malah lawa nah. Dan juga kotak kerah, ada wrapping pula kat luar. Dengan packaging lawa, mereka kata takkan lah harga macam ni Bella, patut-patut kena mahal sikit lagi dia kata. Tapi Bella ni cakap mereka tak apa. Macam ni untuk permulaan, untuk launching, Bella nak belanja Bella punya followers, Bella nak kurangkan harga, Bella nak bagi mereka boleh pakai dulu, bagi mereka boleh bau apa yang Bella buat, apa yang Bella nak ni, Bella nak bagi orang rasa. Bella nak agent apa semua Bella akan ambil nanti. Jangan risau siapa nak cari duit dengan Bella. Bella akan bagi untung kat apa tinggi. Yang punya takut siapa yang nak edit agent Bella nanti untuk perfume nanti nah, tunggu set. Agent ke leader apa semua, kita akan bagi untung yang hampa sendiri boleh. Bella akan tolong hampa untuk cari duit. Bella tak mau orang kata apa, bagi sikit-sikit tak mau. Kita nak hampa tu kira jual satu pun boleh. Boleh dah makan sari tu, boleh dah duit tu. Jual satu botol pun Bella nak hampa boleh. Ish, tak apa, boleh beli ikan, boleh beli pora sari tu. Tak ada lah sari tu. Okay, kita nak bagi hampa boleh cari duit dengan Bella insyaAllah. Sebab Bella nak orang Melayu kita. Satu lagi, Bella nak suri rumah, Bella nak orang perempuan kita. Bella nak paling ramai sekali orang perempuan kita. Dan juga Bella nak suri-suri rumah. Sebab Bella sendiri suri rumah daripada dulu lagi duduk rumah. Tak ada ni lah. Jadi Bella nak hak mana join Bella nanti suri-suri rumah. Kawan-kawan Bella, follow-follow Bella. Hak mana yang ni Bella nak hampa cari duit. Cari duit Bella kita boleh beli barang kita sudah. Cari duit, simpan duit sampai beli kereta. Beli pun simpan lagu tu. Macam Bella sendiri, Bella pun tak ada duit. Mula-mula mak betul kan hampa. Tapi Bella simpan sampai beli kereta, beli apa-apa semua. Kita simpan duit sampai takat macam tu no? Kita menega ha, insyaAllah. Okay, so untuk yang set nanti akan ada set 3 dalam 1. Hak tu yang paling banyak orang beli sebenarnya. 3 dalam 1 ni yang orang gila. Okay, sebab apa? 3 dalam 1 ni hampa akan dapat semua bau. Sebab perfume Bella ada 3 bau, Livia, Luna dan juga Belle. Belle tu bau Bella, Bella punya favourite. Okay, untuk perfume, siapa yang beli 3-in-1 limited edition. Okay, kita tak buat banyak. Limited edition nanti akan dapat dengan harga murah. Dan juga 3 dalam 1. Dia ada 3 bau.
Okay, yang ni lah, botol dia besar tau. And then dia bukan jenis roll on. Dia spray. Ni kod bell. Kod bell ni bau bela. Siapa yang tak biasa bau ataupun kod lah tangan nak bau bela bau macam lah. Dia bau Marc Jacob Daisy by Marc Jacob. Sebab Bella punya favourite perfume ialah Daisy by Marc Jacob. Bella nak hampa boleh bau. Sebab Daisy by Marc Jacob ni bau dia sedap gila. Mana perfume Bella? Okay ni. Okay? Okay ni. Ni Daisy by Marc Jacob. Best gila. Cuma perfume Bella lagi, bau dia lagi kuat. Bau dia lagi sedap daripada yang ni sebenarnya. Walaupun kita inspired daripada dia, tapi kita buat twist bagi dia lagi wangi, bagi dia lagi sedap dan juga tahan lama. Lagi tahan daripada yang ni. Walaupun hak ni beratus ringgit, hak ni baru... Bella tak kasi tahu apa harga murah weh. Bella buat untuk harga permulaan ni memang sampai tim Bella kata, ya Allah murah sangat ni dia kata. Tapi Bella kata tak apa, Bella nak belanja, Bella punya followers masa mula-mula ni. Sebab Bella nak bagi dia bau, bagi dia rasa sedap dia macam mana. Okay, so Bella buat 3 in 1. Oh, cakap banyak dah Bella. 3 in 1, hampa boleh bau 3 bau. Satu kod Luna, inspired daripada Bombshell Bacteria Secret. Dan juga kita ada kod Livia yang Bella pakai kat badan tadi mula-mula. Ya Allah kod band ni wangi gila, Bella tak tahu nak habang. Okay, yang ni kod Bell. Kod Bell ni inspired dengan Marc Jacob Daisy. Yang Bella pakai kat badan kod Livia tadi ialah inspired by Lancome. Sedap gila. Inspired by Lancome Livia tadi, Allah, bau dia fresh. Bau macam benda baru. Bau macam waterfall. Bella tak cakap benda yang bau fresh. Bau yang baru, macam retro baru. Tak tahu nak cakap. Bau Livia tu dia macam benda baru. Macam fresh. Bau citrus, wangi dia tu. Okay, wah sama favourite saya. Ya, sebab mak-mak cakap Daisy memang wangi gila. Sebab siapa yang suka bau macam Bella? Bella suka bau benda yang manis tapi fresh. Bella tak suka dia fresh saja dan ataupun manis saja. Bella tak suka. Contoh yang manis saja ialah Midnight Fantasy macam Britney Spears, manis gila. Bella lebih suka kepada arah ke arah yang macam Elizabeth Garden, Marc Jacob yang nampau dia tu sedap. Satu lagi Bella suka macam yang Bella pakai yang ni. Saatnya Bella tunjuk. Oh, saatnya. Yang ni Bella pakai Jo Malone, Bella suka juga. Yang ni harga dia pun RM500 lebih lah satu ni. Tapi kita habak kat hampa untuk perfume Bella. Dia punya bau dia tu setanding dan juga tahan lama dia tu. Tapi dengan harga yang tidak mahal. Okay, tak payah beli mahal. Sebab Bella memang suka beli perfume. Kadang tu Bella beli sampai ke contoh klinik Bella suka yang ni. Sat apa tau? Okay, contoh yang ni, harga dia tak salah Bella, RM200 kat RM300 lah, RM300 lebih, Bella tak tahu lebih kurang tu, RM200 lebih, Bella tak ingat. Yang ni pun bau fresh, aku suka penyuk wangi. Dia bau fresh, okay, tapi dia fresh saja, dia tak ada wangi, dia tak ada manis. Hantu je, hak ni je kurang kepada klinik ni, tapi sedap-sedap. Okay, hak ni pun sedap. Okay, cuma dia fresh yang tak ada manis, sebab tak suka. Bella lagi better pakai Marc Jacob, sebab tu Bella ambil Bell ni. Inspired daripada Marc Jacob. Ha, kalau bau Lancome memang best. Yes. Hampa jangan risau. Tiga-tiga bau minyak wangi Bella sedap gila. Jo Malone memang best tapi RM500 sayang. Okay. So, hampa boleh dapatkan nanti tunggu sat belum termaaf sangat kat hampa. Tak mau termaaf sangat sebab Bella terpaksa lambatkan sikit tapi insya-Allah tak lama dah tunggu sat aje tunggu sat. Okay, so siapa nanti yang nak beli Bella yang mana dah booking ataupun dah Bella dah simpan nombor apa semua, Bella memang takkan tinggal hampa. Bella akan bagi juga kat hampa, jangan risau. Ada Bella buat banyak. Bella buat sampai 15,000 17,000 piece, hampa jangan risau. Untuk leader pun nanti hampa boleh beli kat depa, tak ada masalah. Sebab Bella takkan bagi macam contohnya kawan ni harga lagu ni kawan tak. Memang harga sama dan juga Bella akan buat potongan masa jual mula-mula ni. Bella akan bagi potongan dekat hampa untuk hampa boleh beli. Jangan risau sebab Bella memang nak bagi hampa ni bau lengker, baju cuci pun masih ada. Tahu tak apa. Nanti hampa boleh try perfume Bella. Bella tengok baju. Oh ya kau. Baju apa sayang? Ni baju Bella ni. Sat nampak tengkok eh. Bella pakai warna kuning ni sebab Bella nak tengok gamak sat lagi. Nampak lawa sikit sebab eyeshadow warna kuning kan. Okay. Okay, terima kasih hampa tengok Bella. Jangan lupa dapatkan apa yang Bella hamak tadi, ke sunblock ke apa benda ke. Boleh saja tekan link kat bawah untuk dapatkan produk-produk Bella pakai. InsyaAllah berkualiti Bella memang takkan promote selagi benda tu tak elok. Sebab tu kalau hampa nak tahu kenapa dia kata awak banyak orang beli barang kat Bella, sebab kita jaga kualiti hampa. Bella takkan promote kalau benda tu tak elok sebab Bella nak jaga kualiti. Bella tak mau selagi orang pakai tak elok dia tak beli dah hampa. Orang tak beli dah.
Nah, orang tak beli dah kat kita. Sebab tu kena jaga kualiti. Nak promote benda apa pun, promote benda betul-betul elok baru promote. Kak dah booking kat Dena je. Terima kasih, Kak. Nah, tunggu set. Tunggu set je, nah. Minta maaf sangat-sangat lah. Bella abang betul. Bella sampai rungsing lah. Duk tanya kat kilang tak berhenti. Abang kata, hey, bila ni awak ni lambat ni? Lagu mana ni? Ha, duk tanya tak berhenti, abang kata. Sebab Bella risau. Tak terlepas tak apa tak apa. Hak mana yang dah ni jangan risau. Tak lepas tak lepas tak apa tak apa. Kalau habis pun bila buat link kat hampa jangan risau. Harga tak mahal. Kalau hampa ingat harga terkejut mampu. Harga tak mahal. Sebab orang duk ingat atau harga pun 80 paling mahal 80 dia kata no. Dok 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 tak sampai sayang. Oi, tak sampai. RM60 tak sampai. Mana? Okay, siap. Kasih hampa nah siapa yang bila boh nama saya nak minyak wangi insyaallah boleh tak apa Nazawati tak apa hampa tekan je link kat bawah abang nak minyak wangi satgi nanti Dina akan simpan nombor hampa hampa simpan nombor Dina nanti bila kata dah ada dah nanti terus beli je terus bayar tu kami hantar tak apa boleh boleh ramai dah duk minta ni bila rasa berapa ratus orang dah duk simpan nombor telefon ni nah sebab ramai orang nak beli tu tak kira hak leader tu mampus aku tu baru satu leader kalau kata ni tak tahu lah ya Allah alhamdulillah rezeki Tuhan bagi sebab apa kita buat dengan ikhlas benda apa kita buat buat kualiti yang bila kata orang bau tu terus order sampai aku ribu-ribu pisa sebab apa dia order sebab dia tahu benda tu elok. Sebab bila kita buat benda halal balai, buat bagi orang rasa tak suka, packaging pun buat halal balai, benda apa pun buat halal balai, tak boleh. Orang tak suka. Sebab tu kata lens Bella, kenapa dia kata lens Bella, ada aja orang lens jual sampai murah pada lens Bella dan juga ada yang buat lens ni kan. Sebab apa dia kata mana packaging lens Bella, Bella tak jumpa orang, mana ada Bella tak sini, laki Bella suka mengemah hilang barang. Geluk air liuk. Sebab apa depa kata lens depa beli lagi sebab apa sebab packaging kita buat betul-betul hampa. Bella buat packaging dan juga lens Bella ambil yang elok sekali sebab tu dia punya rasa dekat mata tu tak berasa macam pakai apa. Mata tak merah nampak mata tak merah dan juga dia tak pedih, dia tak berasa sakit, tak berasa berabuk, dia tak rasa kotor. Nah sebab apa sebab kita ambil yang elok nah. Kandungan ayak dekat dalam lens kita pun tinggi lah. Dan juga hampa boleh tengok kita ada siap-siap sertifikat apa semua kita ada buat. Jadi tak risau nah. Okay, hang penat dah pek hampa. Penat dah. Ni cincin Bella belagak dah. Okay, penat dah sembang hampa. Terima kasih hampa nah. Bella ucapkan terima kasih banyak-banyak sebab sokong Bella, support Bella, tengok Bella lah. Walaupun kadang tu hampa penat hampa apa pun hampa tunggu tengok Bella. Terima kasih apa nak, okay. Boleh tekan link kat bawah nak dapatkan apa-apa. Minta maaf lah nak kalau lambat sikit Bella balas ke apa. Bella nak kena pi ni tengok anak Bella sat makan tak makan lagi anak tu no. Sat kita reply nak. Terima kasih banyak Bella sayang kat hampa tak tahu nak habang. Tak ada hampa tak ada lah Bella. Bella tak kat gamak sekejap. Sat lagi esok Bella buka gamak kat hampa nak. Terima kasih sayang Bella. Muah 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 bye. Love you. Tekan link kat bawah kan nak order apa-apa nak. Okay. Love you bye.